Already on. Okay, mic.
Tegak berimbun si pohon ara, tempat bermain anak kenari. Assalamualaikum pembuka bicara pada pagi yang indah ini. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terima kasih kepada semua peserta webinar yang menyertai sesi pada hari ini. Sebelum kita meneruskan program pada pagi ini, kita mulakan dahulu dengan bacaan umur kitab Al-Fatihah. Untuk makluman, webinar ini disiarkan secara langsung di Facebook UiTM Cawangan Pulau Pinang, media FB rasmi dan juga bahagian infrastruktur UiTM Cawangan Pulau Pinang. Saya Raja Norizatul Sudah binti Raja Abdul Malik dari Majlis Perwakilan Pelajar UiTM Cawangan Pulau Pinang, Kampus Pematang Bau selaku moderator pada hari ini. Seperti semua sedia maklum, topik webinar kita pada siri ini adalah Transforming the Higher Education Experience with OBS Studio. Penceramah jemputan pada hari ini ialah Dr. Suhaila Muhammad Nur. Dr. Su merupakan pensyarah kanan dari Fakulti Kejuruteraan Awam UiTM Cawangan Pulau Pinang. Pada hari ini, Dr. Su akan berkongsi pengalaman dan kepakaran beliau dalam mengendalikan OBS Studio. Topik pada hari ini akan merangkumi sambungan siri semalam iaitu Multiple Screen dan Live Streaming OBS. Sebelum kita mulakan webinar kita pada hari ini, marilah kita bersama-sama melihat montaj birata penceramah yang telah disediakan oleh Encik Syarul Nizam, Juru Teknik Komputer bahagian Infrastruktur UiTM Cawangan Pulau Pinang. Jika ada sebarang pertanyaan, boleh komen di Facebook Live kami dan juga di ruangan Q&A di Microsoft Teams. Diharap semua peserta dapat bersama hingga ke hujungnya. Sekiranya semua telah bersedia, boleh kita mulakan? Dipersilakan Dr. Su. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrahli sadri wa yassirli amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Terima kasih kepada yang masih sedia menantikan kemunculan saya sekali lagi pada hari ini. Terima kasih diucapkan kepada hari ini Cik Moderator, Cik Izzati daripada wakil daripada MPP. InsyaAllah hari ini saya akan teruskan dengan sesi demo. Kita akan sambung ya, kita akan sambung. Kalau semalam kita dah melihat bagaimana untuk kita belajar design OBS menggunakan satu scene. Hari ini saya akan teruskan dengan okay, demo macam mana kita nak buat recording menggunakan multiple scene. Sebelum selepas itu kita akan teruskan dengan demo live streaming. Okey, saya akan teruskan sekarang. Okey. So, saya akan mulakan sorry. Okey, saya akan mulakan dengan okey, saya open OBS. Okey, saya akan open OBS yang baru. Okey, sekejap. New eh.
Okey, so bila setiap kali kita nak mulakan design OBS, kita masih boleh simpan kita punya design OBS yang lama tu. So kita tak perlu nak delete. Okey, so kita boleh open yang baru. Okey, kita open yang baru. Contohnya hari ini webinar OBS day 2. Okey, day 2. 19 hari bulan Mac 2021. Okey, ini semalam yang saya dah jelaskan. Okey, bahagian hitam ni adalah canvas. Ini adalah single mode. Okey, saya nak tukarkan single mode ni menjadi dual mode ataupun studio mode. So saya dekat bahagian control sebelah kanan bawah . Control, di bahagian control tu dia ada start streaming, lepas tu start recording, di bawahnya ada start virtual camera. Lepas tu di bawah yang satu lagi tu, yang keempat lah, di bawah start virtual camera ada studio mode. Okay, so bila kita klik studio mode ni, kita akan dapat paparan yang macam ini. Ada dua skrin, skrin yang sebelah kiri merujuk kepada preview, skrin yang sebelah kanan merujuk kepada program. Okay, so apa yang skrin yang bahagian yang sebelah kanan program ni, maksudnya kalau kita record, dia akan record skrin yang sebelah kanan. Kalau kita live streaming, dia akan record skrin sebelah kanan juga. Okay, so preview ni maksudnya kita akan always macam letakkan apa yang kita nak masukkan selepas tu. Menggunakan transition, so kita akan transfer. Okay, so kalau untuk tujuan kita nak buat multiple scene ni kan, kalau by default dia ada satu scene sahaja kat sini, by default. Okay, by default ada satu scene. So kita boleh tambah scene, kita boleh add je scene. Scene 2, scene 3. Macam tu. Okay, so setiap scene ni kita boleh rename. Setiap scene ni kita boleh rename. Contohnya kita nak buat satu recording simple, recording video kita kan, video pengajaran kita. Okay, yang pertama kita nak masukkan kita seorang dekat screen. Okay, so kat sini scene pertama ni kita nak letak, kita rename sebagai gambar kita, so foto. Okay, scene kedua kita nak masukkan, contohnya kita nak masukkan nota kita. Okay, nota kejap. Okay, rename, ini nota. Okay, scene ketiga contohnya kita nak masukkan, kalau semalam saya tunjuk semua dalam satu sources tu kan. Okay, hari ni saya nak tunjukkan setiap satu-satu input tu kita masuk dekat different scene. Okay, nota satu lagi kita nak masukkan, contohnya OneNote. Kita punya whiteboard kan. Okay, sini kita nak masukkan OneNote. Okay, so ada tiga. Okay, ada tiga. So kita boleh tambah seberapa banyak scene yang kita nak. So kalau untuk live streaming nanti dia akan lagi banyak lah. Yang ni yang basic untuk recording. Okay, so scene yang pertama, foto ni saya nak masukkan gambar saya dekat dalam sources. So pada sources untuk scene foto saya akan tambah, okey, kita masukkan gambar kita, okey, menggunakan video capture device. Okey, ni macam ulang kaji lah. Okey, video capture device. So kita akan select kamera mana yang kita nak pakai. So Logitech ni saya dah pakai untuk MT. So saya nak pilih Evermedia Live Streamer Cam 313. Okay. So dah masuk. Okay, kita tekan. Okay, kat sini. Okay, so katalah kita nak crop kan. Kita nak crop. Okay, cara pantas malam saya dah inform dia kan. Cara pantas kita tekan alternate . Okey, kalau daripada ni kita adjust lah. Daripada Mac kita tekan control option.
Okey. Okey, sekali lagi ya. So hari ni kita nak multiple guna multiple scene. So multiple scene maksudnya scene yang semalam tu satu, sekarang kita nak jadikan more than one. Okey, untuk recording contohnya yang basic recording kita nak buat kita nak record lecture kita. So kita akan create more than one scene. So dekat scene ni kita just tambah, dia akan jadi scene 2, scene 3, scene 4. Lepas tu kita rename. So contoh sekarang ni saya nak tunjukkan demo untuk 3 scene. Okay, scene pertama saya masukkan foto. Scene kedua saya nak masukkan nota lecture. Okay, scene ketiga saya nak masukkan whiteboard. Jadi saya masukkan foto menggunakan kamera kita, external camera. Lepas tu sebab ada green screen kat belakang, so saya nak hilangkan green screen, saya pilih filter. Okey, pilih filter. So saya akan pilih chroma key. Okey, chroma key. Saya tekan close. Okey, so sekarang ni belakang ni dia hitam kan. So saya nak letakkan satu background. Okey, let's say saya nak masukkan background. Okey, kejap. Background video. Okey, background ni boleh video, boleh image. Terpulang pada kreativiti kita nak design macam mana. Okey. So yang ni video background. Saya nak pilih okey yang ini. Okey. So bila saya send, nak tengok hasil dia kan kena tekan transition. Okey, dia duduk di atas gambar saya kan. So saya akan klik media source tu pakai order ni. Order move to bottom. Okey, hasil dia kita kena send sebelah. Okey, kena send sebelah . Okey. So send sebelah. Okey, so macam ni lah. Kalau kita nak letak dalam frame, kita boleh letak dalam frame. Terpulang pada kreativiti macam mana kita nak design. Contoh kalau nak letak dalam frame. Okey, kita tambah satu lagi image. Image. Okey, ambil satu frame green screen. Green screen punya frame. Okey, saya nak pilih satu contohnya yang ini. Okey. So yang ni kecil kan? So apa saya kena buat? Saya kena pilih. Saya akan pilih transform stretch to screen. Okey, hijau ni kita akan tukarkan jadi transparent. So image ni kita akan filter lepas tu pilih chroma key. Okey, so dapat macam ni. So gambar saya tu saya boleh adjust something macam ni. Okey, dah tengah macam ni. Okey. So sebab daun ni pun hijau, daun ni pun jadi transparent. So apa saja yang hijau dia jadi transparent. Okey, kalau tak nak, okey boleh tukar balik. Okey, pergi kat properties je, pergi dekat properties, browse, boleh tukar background. Tukar image tu. Okey, tukar yang ini. Tukar yang ini. Okey, so nampak macam ni lah. So yang ni atas kreativiti kita lah. Kita nak design dia macam mana . Okay, so nota. Okay, nota katalah kita nak masukkan nota. Kita pilih window capture. Okay, saya nak pilih PDF. PDF, mana satu saya punya PDF. Yang ini. Okay, yang ni . So yang ni saya akan adjust. Okey, boleh design macam semalam jugalah kalau nak letak dalam frame apa semua kan. Yang tu saya skip lah. Saya nak tunjuk yang beza yang multiple dengan single je. Okey. Macam ni. Macam ni. Okey, kejap. Okey, macam ni . So kalau nak letak background,
Kita letak dia dekat tepi ni macam ni. Kalau nak full screen pun terpulang pada kita. Okay, so kat sini katalah nak masukkan image background dia kan. Okay, saya nak pilih bukan image, saya nak masukkan satu video, media. So kita ambil satu video as background. Video as background yang ni. Okay, kita pilih yang ini contohnya. Okay, dia dah masuk eh. Tapi dia duduk di atas kan. Nampak tak dia duduk di atas kan. So, kita kena pindahkan dia ke bawah pakai order bottom. Okay, dekat nota ni, saya nak letak gambar saya kan. So, apa saya kena buat? Kalau gambar saya tadi dah pakai sekali untuk foto tu, saya hanya perlu pilih video capture device. Kalau kita nak pakai, jangan kita jangan pakai new. Kalau kita pakai new, dia akan close yang tadi, dia akan pakai yang baru. So, kita nak pakai existing. Okay, nak pakai existing. Okay. So, dia akan masuk. Kita just letaklah kat mana kita nak letak. Okay, just letak. Okay, macam ni. So, kalau nak besarkan, macam ni lah. Okay, so lepas tu OneNote. OneNote kan sama juga sekali lagi plus window capture. Okay, kita rename lah kalau untuk kita lebih untuk mudahkan kita kan. Okay, kita nak capture yang ni daripada OneNote so that kita boleh terus tulis di atas kita punya iPad ataupun tab. Okay, so kat sini kita boleh setting lah. Kita boleh setting. So, yang ni kita boleh terus tulis. Okay, kalau tak nak bagi nampak pen-pen kat atas tu kan. Okay, kalau nak buat dia full screen, just pilih transform dan stretch to screen. Okay, kalau nak masukkan gambar. Okay, saya nak tunjuk contoh. Okay. Selain daripada external camera, kita juga boleh jadikan handphone kita as external camera. Okey, selain daripada kamera internal camera kan, kita boleh masukkan gambar kita daripada handphone sebagai external camera. So saya nak masukkan gambar saya daripada handphone dekat sini ya. So maksudnya bila kita switch nanti dia, gambar kita tu datang daripada position yang berbeza. Okey. So apa kita perlu buat, kalau kita nak pakai handphone, dekat sini saya dah ada handphone. Okay, handphone ni kalau kita nak connectkan dengan OBS, step pertama kita kena install dulu apps daripada handphone. Nama dia IP webcam. So kita kena install dulu IP webcam dalam kita punya handphone. Lepas tu kita aktifkan IP webcam tu, kita klik dia dan kita kena aktifkan dia dan kita akan dapatkan IP address daripada handphone dan kita akan insert ke dalam OBS. So cara dia macam ni. Okay, cara dia kita kena masukkan dia as browser. Kita pilih browser dekat sini. Browser, so apa yang kita edit ni, kita edit sebelah preview ya. Sebelah preview. Okay, so kita pilih browser. Kat sini browser. So kat sini kita namakanlah handphone Samsung. Okay, handphone Samsung, kita tekan OK. Okay, yang ni kita kena tukar URL ni. Okay, URL. So, daripada handphone yang IP webcam yang saya telah open, saya boleh dapatkan IP untuk ni lah. Okay, untuk bilik ni punya Wi-Fi kan. Okay, so sebenarnya IP tu kita boleh type di browser, kita akan dapat macam ni. Okay, IP tu kita type di browser, so dia macam ni eh. Nampak tak? Okay, dia macam ni. Controller dia di browser. Yang ni pakai kamera belakang. Ini pakai kamera belakang. Macam mana nak switch jadi kamera depan? Macam mana nak switch jadi kamera depan? Okay. Okay, controller dia kat sini. Okay. Switch ada front camera. Okay, dia dah switch. Switch dekat sini eh. Nampak tak kat sini dia dah switch. Okay, so yang ni, yang ini, controller dia kita boleh zoomkan, boleh crop. Ada banyak lagi setting kat sini. So apa yang kita kena buat, kita pergi dekat
ada viewing method ni, pilih VLC Media Player. VLC Media Player. Okey, kita ambil ni, enter ni. Yang kat bawah ni, you can also use VLC Media Player for video recording. Kita copy je ni, HTTP sampai video tu. Okey, so kita ambil yang ni. Kita copy. Okey, kita copy. Dan kita akan letak dekat OBS tadi. Okey, dekat URL tu kita gantikan dengan yang FLV yang tadi. Okey, kita paste. Kita tekan okey, use custom rate ni semua, refresh, shutdown when not visible. Okey, kita klik lah mana yang kita rasa okey kalau nak shutdown, kalau kita tak nak. Kita nak kamera tu kan, dia hanya function bila kita klik benda ni kan. Klik scene ni. So kita boleh tekanlah shutdown, source when not visible, semua ni kita boleh klik. Okey, saya tak nak kacau game tu, saya nak tekan okey je dulu. Okey, so bila saya tekan okey, nampak tak gambar saya daripada kamera dah masuk. Okey, gambar saya daripada kamera dah masuk. Okey, sama juga kita boleh adjust kan, boleh adjust nak letak kat mana, sini. Nak letak frame ke, nak letak gambar dalam green screen yang ada frame ke, terpulang pada kita. So yang ni, kita buat macam ni. Okey, so saya pakai sekali lagi chroma key, filter. Filter, chroma key. Okey, so saya akan tekan close. Okey, dia macam ni. So, ada sekarang ni dah ada foto. Okey, yang ni. So, dia dah, kita akan dapat, orang akan dapat hasil recording tu. Maksudnya, kalau tekan scene ni, gambar dari position yang berbeza lah. Kalau kan antara scene tu dia berubah. Kalau pakai satu kamera, kita akan pakai existing. Kalau pakai different camera, kita kena pakai new. Okey. So, yang ini, image ni macam kecil sangat. Saya nak tukar. Pilih yang nampak besar sikit. Okey, saya masukkan saya dalam ni lah. Okey, so gambar saya kat sini. Ini kan gambar ni kalau nak kecilkan sikit. Okey. So sebab apa tau, OBS ni dia customize. Jadi kita boleh design apa saja yang kita nak. Okey, so foto nota. One note. So nampak tak ada different position kan? Dah nampak saya gambar ni dekat, sebab dekat nota ni pakai kamera lain. Okay, pakai external camera Avermedia. Dekat one note adalah kamera daripada handphone. So nampak different position lah. Kalau saya pandang handphone baru nampak, akan nampak dia straight lah. Okay. So ini dah ada tiga kan? Dah ada tiga. Dan ketiga-tiga scene ni ada apa? Ketiga-tiga scene ni kita akan bercakap. Maksudnya kan kita akan bercakap. Tak ada, kita tak select scene yang kita tak nak masukkan suara. So dekat sini, dekat audio mixer tu, media source punya audio mixer tu kita tutup, kita klik pangkah. Video capture device punya audio mixer ni yang appear kat sini automatically kita pangkah. So kita akan masukkan audio daripada setting. Daripada setting pergi dekat audio, kita akan klik microphone. Microphone, so saya akan aktifkan microphone Realtek. Yang ni dia akan baca saya punya boya ni. Okay, so saya apply. Apply dan okay. Okay, so ada pergerakan. Sekarang ni saya belum set filter untuk noise gate. Tengok eh, kalau saya diam dia masih ada pergerakan. Okay, so yang bergerak tu bila kita nanti record dia akan bunyi bising. So kita kena filter. Filter. Okey, kita ambil noise gate. Close. Okey, tak ada eh? Tak ada. Okey, so kita dah boleh start recording. Kita dah boleh start recording. Kita nak mulakan kat mana? Dekat sini. Kan? Lepas tu maksudnya kan? Maksudnya foto. Lepas tu foto apa yang kedua akan masuk? Kita akan masuk nota kita kan? So dah ready lah yang kedua kat sini. So nanti kita akan pakai transition, so dia akan switch lah macam ni lah. Okay, dia akan switch. So nak ready yang ketiga, tekan pula yang ketiga ni. Okay, tekan transition. So dia akan switch. Okay, dia akan switch. Dekat sinilah penting juga fungsi hotkey yang semalam saya sebut tu.
Okey, yang semalam saya sebut pasal hotkey kan, kat sini penting bila ada perubahan transition. Okey, dekat scene transition sebelah audio mixer ada scene transition. Kalau by default dia set fade ni. Okey, maksudnya daripada yang ni, yang first kita nak letakkan okey gambar saya seorang kan. Lepas tu nak pindah scene lain. Kita boleh tukar setting dekat scene transition ni. Contohnya saya nak pilih yang lain. Sini pun, sini yang default yang OBS dah sediakan. Sebenarnya kita ada plugin juga. Okey, ni yang default je kita boleh pilih lah. Katalah kita nak dia swipe. Tadi fade kan? Dia nak swipe. Okey, swipe. Okey. So kita nak dia datang dari mana? Sisi mana satu? Kita ambil daripada up ke down. Tengok down hasil dia macam mana. Okey, nampak tak? Ini kalau swipe. Okey, yang so scene transition ni pun kita boleh pilih lah. Kan yang ni yang basic yang OBS sediakan lah. OBS sediakan. Okey, katalah kita sambil-sambil nak deliver lecture, kita nak letak satu bunyi, background bunyi kan. Background bunyi. Okey, kita boleh letakkan dekat sources tu. Pada foto, kita buat yang first daripada foto ni. Kita nak masukkan background song. Okey, nak masukkan background song, kita akan masukkan menggunakan media source. Menggunakan media source, so sini saya nak letak nama lah, background song. Okey. So, saya akan choose satu lagu. Okey, kalau kita nak publish tu dekat YouTube ataupun Facebook, kena be careful. Kena pilih no copyright. Okey, kalau kita internal je tak apalah kan. Okey, saya pilih satu lagu daripada folder ni. Okey, MP3 no copyright. Kita klik open, so pilihlah satu lagu. Okey, apa-apa lagulah. Okey. So, saya tekan okey. Sebab saya tekan okey, kan dekat foto ni bila saya send baru saya nampak efek dia tu. Dia ada nampak tak? Dekat audio mixer dia bertambah satu lagi, nama dia background song. Dia kan sekarang ni dia punya volume tu maksimum. Tetapi bila kita nak masukkan background song, kita tak naklah lagu background tu lebih kuat daripada suara kita kan. Jadi kita akan reducekan volume untuk background song ni. Kita kena try lah setakat mana yang suara dia jadi bunyi tu macam slow je kan. Lepas tu nak suara kita yang mengatasi suara background song tu. Okay. So sekarang ni akan ada dua audio masuk. Satu background song, satu lagi adalah suara saya bercakap lah daripada mikrofon. Okay. Jadi kita boleh test ya. Okey, sekejap. Sebelum test, kita nak masukkan background song pada ketiga-tiga sekali. Tadi kita dah masukkan background song pada foto. Tapi pada nota dan pada OneNote ni belum lagi kita masukkan background song. Okey, jadi apa kita kena buat? Kita boleh copy sahaja. Background song ni kita klik untuk copy ya. Copy dan kita paste pada nota, paste reference. Okey, dan kita paste juga pada OneNote. Paste. So sekarang ni, okey, sekarang ni foto, yang ini foto, nota. Okey, so dekat sini pun dia dah masuk, ada dua audio mixer ni yang bergerak. Dekat OneNote pun sama. Okey. So kita dah boleh, kalau yang ni yang design yang simple lah, nanti tuan-tuan dan puan-puan boleh create sendiri ikut kreativiti. Okey. So kita boleh katalah kita nak mulakan sesi recording. Okey, bila dah ready, kita dah ready, siap-siaplah scene kedua, apa kita nak masukkan? Nota. Okey, nota. Lepas tu yang ini yang ni kan? So kalau kita nak control dengan mudah, kita buat macam nilah. Kan? Sebab kita nak control juga yang kita punya nota ni. Okey, nampak tak dia bergerak? Kan? Okey, dia bergerak. Okey, sama jugalah OneNote ni, maksudnya kita kena control terus daripada iPad lah. Okey, yang OneNote ni, ini dah tukar dah ni, bukan OneNote. Kejap, kita besarkan balik.
Okey. Sebab apa tak sebab tadi saya klik ni. Saya kena pindah balik yang ni. Okey. So kena check semua dalam position yang betul lah. Okey. So nampak tak? Foto, nota, OneNote. So kalau yang kita yang untuk OneNote ni untuk kita conteng-conteng kan. Okey, start dengan foto. Maksudnya start dengan foto. Yang kedua adalah nota. Macam ni, dalam keadaan dalam position macam ni. Okey, so kita pun start recording. Tekan start recording. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan dan puan-puan, hadirin dan hadirat yang dimuliakan. Sesi kelas pada hari ini kita akan belajar topik yang bertajuk Moment Distribution Method. Okey, Moment Distribution Method ni is the first topic in this subject. Okey, this is the learning outcome for this this topic. Okey. Okey, kita berada pada scene kedua kan. So nak tukar, nak standby untuk yang OneNote ni. So kita pun tekan ni. Okey, kita nak tengok example kan. Kita pun tekan transition. So daripada iPad ataupun daripada tab kita tu, kita akan start menulis lah. Macam semalam saya tunjuk demo kan. So semua ni akan direkodkan. Okey, dah selesai record. Dah selesai record, kita akan stop recording. Okey, kita stop recording. Kita stop recording dan kita boleh tengok hasil dia. Hasil dia dekat show recording. Show recording. Okey, kita always refresh ikut date. Yang ini kot. Kita try play eh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan dan puan-puan, hadirin dan hadirat yang dimuliakan. Sesi kelas pada hari ini kita akan belajar topik yang bertajuk Moment Distribution Method. Okey, Moment Distribution Method ni is the first topic in this subject. Okey, this is the learning outcome for this this topic. Okey. Okey, kita berada pada scene kedua kan. So nak tukar, nak standby untuk yang OneNote ni. So kita pun tekan ni. Okey, kita nak tengok example kan. Kita pun tekan transition. So daripada iPad ataupun daripada tab kita tu, kita akan start menulis lah. Macam semalam saya tunjuk demo kan. So semua ni akan direkodkan. Okey, dah selesai record. Dah selesai record, kita akan stop recording. Okey, kita stop. Okey, sedikit ya tambahan. Sedikit tambahan. Okey, daripada kamera handphone tu, kamera handphone, kalau nanti after kita check balik recording, kalau nampak ada suara dan audio tak sync kan? Suara dan audio tak sync, kita boleh betulkan setting tu dekat edit, dekat advanced audio properties. Okey, advanced audio properties dekat microphone kita boleh set jadi 220. So bergantunglah, kita kena test dulu, test recording. Kalau suara masuk cantik then should be okay. Kalau tak, kita kena tukarkan dekat sini, dekat advanced audio setting, advanced audio properties, letakkan 220 eh, 220. Kalau masih tak okay, kita kena play dengan naik turun numbers ni lah, tapi dia punya bass tu 220. Okey. So kita boleh try lah. Okey, so yang ni basic tentang macam mana kita nak buat nak record. Nak record guna multiple scene. Okey, so sebelum saya nak pergi ke live streaming, saya nak nak tunjuk sikit tentang hotkey. Okey, hotkey pada control setting, di bawah video, general stream output. Audio, video, hotkey. Okey, hotkey. So yang ni kalau kita tak nak control guna mouse. Tak nak control guna mouse, kita nak letak key untuk setiap apa yang kita set dalam kita punya template OBS tu, kita boleh letak key. Maksudnya kita hanya guna key tu untuk aktifkan. Contohnya kan, start recording kat sini, saya dah set dengan simbol key sama dengan ni. Okey, start recording, lepas tu stop recording, streaming pun kita boleh set. Okey, lepas tu saya tak set sebanyak sebab nanti kita takut kita confuse kan.
Okey, saya set start recording, saya tekan, saya akan tekan sama dengan dekat keyboard. Stop recording pun saya akan tekan sama dengan dekat keyboard. Cuma kena be careful dengan simbol yang kita pakai. Takut kalau kita buat live streaming kan, kita buat live streaming, kadang-kadang kita terpaksa edit pada ketika tu juga. Okey, kalau kita pakai simbol yang macam yang biasa kita guna untuk menaip, kita takut nanti bila kita tekan je kan, dia akan yang ni dia akan detect. Jadi bila kita nak pakai hotkey ni, kita kena pastikan key yang kita letak tu adalah key yang kita tak guna untuk menaip. Okey, ha, contohnya macam sama dengan ni jaranglah ni operasi matematik kan. Ha, so kita boleh letak kat sini. Okey, kalau ataupun kita boleh letak arrow yang ada arrow tepi kanan kiri atas bawah, itu pun kita tak guna untuk menaip kan. Key-key macam tu yang kita pakai. Kalau kita pakai space bar, kalau kita pakai enter, kita takut kita tak sedar kita tekan, dia akan control terus kita punya OBS. Okey, silap-silap dia akan stop kita punya live streaming. Okey, transition saya pakai shift kat sini, transition. And apa yang kita set nampak tak? Tadi kita set scene kita ada foto, scene kita ada nota, scene kita ada OneNote, semua kita boleh set hotkey dekat sini. Okey, tapi kalau lagi banyak kita set, lagi kita confuse. So, saya hanya comfortable buat masa sekarang lah kan. Dengan start recording, stop recording dengan shift. Dengan shift. So, so jadi once kita dah set baru, kita kena apply dan tekan OK. Jadi, bila yang ni tadi tu, kalau saya tak guna mouse, okay, tak guna mouse, okay, transition ni saya tekan shift, dia akan gerak. Ni saya tekan shift, saya tak pakai mouse. Sama juga kalau saya tekan, saya pakai sama dengan, dia akan start record. Contohnya saya tekan sama dengan dia dah start record. Okay, dekat record. So, tekan shift, so dia akan bergerak. So, saya dah tak pegang mouse. Okay, so yang ni atas kesesuaian dan atas keselesaan tuan-tuan dan puan-puan lah, macam mana nak control. Okay, so nak stop balik, saya tekan balik sama dengan. So, dia akan stop recording. Okay. So, yang ini adalah basic, okay, recording. Basic recording untuk multiple scene. Okay, saya nak tengok ada soalan ke tak dari ini. Ada soalan tak? Ada soalan? Saya tengok soalan sekejap sebelum saya nak, saya stop sharing sekejap ya. Sebelum saya nak pindah ke live streaming ya. Sekejap. Oh, kejap. Saya tengok soalan di sini ya. Okey, saya nak tengok soalan sekejap sebelum kita nak terus ke live streaming. Kat mana soalan? Okay, apps. OBS ni dia software. Okay, so saya ulang sikit bagi mungkin ada semalam yang tak join kan. Okay, sebenarnya OBS ni dia adalah software. OBS ni dia adalah software dan daripada komputer lah kita boleh install OBS ni daripada komputer Windows ataupun komputer Mac. Okay, contohnya kan, kalau yang ni saya ulang sikit, mungkin pada yang semalam tak sempat masuk ya. Tak sempat masuk. So, kalau kita nak install OBS, OBS ni software percuma ya. Software percuma, dekat Google kita terus search sahaja OBS. Dekat Google kita terus search sahaja OBS. Sekejap, saya kena share balik. Jadi, saya dah stop sharing kan. Okay, saya kena share balik. Okay, ini daripada, okay, so bagi yang semalam mungkin tak sempat masuk, hari ni baru first time masuk kan, okay, saya ulang sikit, okay, OBS ni dia adalah software yang kita kena install dekat komputer kita, okay, OBS ni kalau kita nak search, kita search dari Google, just type OBS, yang first akan keluar adalah OBS lah. Okay, open, OBS ni stand for what? OBS ni adalah Open Broadcaster Software. Okay, so dia kalau dia punya website obsproject.com, bila kita klik sahaja, okay, kita akan dibawa terus ke paparan ni di mana kita boleh pilih kita punya OS untuk kita install OBS. Okay, so OBS daripada laptop kita.
Okay, so kita install macam biasa. Kita install macam biasa. Dah berjaya install, kita akan dapat paparan yang tadi itulah. Okay. Okay. Dia kan external microphone. External microphone ni memang kena test banyak microphone. Saya sendiri pun kan memang ada beberapa jenis external microphone sebab memang ada sesuatu microphone tu dia tak mungkin tak suit saya kot. Kadang-kadang suara tak clear kan. Memang saya pun ada beberapa sebab beli yang pertama tak okey, beli lagi kan. Sampailah saya puas hati. So external microphone ni, okey, kita ada banyak jenis microphone. Microphone ni kan kita boleh pakai internal microphone daripada dalam komputer. Sebelum saya dah explain, internal microphone daripada dalam komputer ni dia tak ada filter langsung. Suara kita suara yang asal. Bila pakai bila masukkan suara daripada masukkan audio ataupun microphone pakai internal microphone ni, kita kena buat filter supaya kita dapat filter noise tu kan. Lepas tu saya try dengan microphone pertama yang saya beli yang ni. Ini microphone pertama yang saya beli. Okey, saya stop sharing sekejap sebab nak tunjuk microphone. Sekejap eh. Okey, ni microphone pertama yang saya beli, external microphone. Kalau untuk recording, kita perlu microphone sahajalah. Tapi kalau kita nak gunakan sekali dengan headset dengan microphone, yang tu kena beli yang jenis headset yang ada microphone. Okey, yang ni bila saya record je tanpa, saya record je kan, memang bila saya compare dengan internal microphone dan microphone ni, dia memang ada beza suara. Satu, dia ada filter kat sini. Dia ada filter. So, kita letak double filter. Bila kita buat filter guna OBS, suara memang akan jadi different. Okey, tak boleh nak tunjuk sebab tak ada port lagi nak sambung. Okey, memang suara akan jadi different. Sama juga yang ni, yang Boya ni pun sama. Mikrofon dia, okey. So, yang tadi tu kan, dekat Lazada tak sampai RM50 lah. Dekat Shopee Lazada tak sampai RM50. Okey, dan kualiti dia memang beza. Dengar kita boleh, dia macam different microphone, lain dia punya performance tau. Ada yang okey, ada yang tak okey, ada yang pelan, ada yang dia capture suara cantik, ada yang dia capture suara, ada certain word dia tak capture, macam-macam. PL microphone. Okey. So ada yang boleh pakai yang earphone yang dapat daripada handphone tu kan, yang tu pun ada microphone tapi lain. Kalau kita compare 2 3 4 5 microphone kita try, dia akan nampak kualiti suara yang berbeza-beza. Okey, so kena carilah yang mana yang suit dengan yang kita lah kan. So far kalau untuk microphone yang lavalier pun okey, lavalier tak mahal sangat kan. Lavalier pun okey, yang saya pakai ni sekarang Boya lah. Okey, yang you dengar suara saya ni daripada MT tu, yang ni lain, yang ni Logitech. Okey, yang daripada OBS yang Boya yang ni. Okey? Yang tu. Okey, sekarang saya nak terus ke, ada soalan lain ke sebelum saya terus ke live streaming? Brand sesuai untuk, boleh suggest brand sesuai untuk guna live streaming? Untuk forum. Okey, saya bawa ni eh. Yang gelap pula. Saya bawa ni. Okey, saya bawa ni. Sebab apa? Yang ni kamera yang saya pakai untuk sekarang untuk OBS. Kamera Avermedia. Yang ni set ni dia 2-in-1. Dekat kamera ni dia dah ada external microphone siap-siap. Sebenarnya kalau kita beli kamera sahaja, tak beli headset dia, kita pun akan dapat external microphone. Tapi set ni dia memang datang sekali. Dia datang dengan satu headset yang ada, nampak tak mikrofon ni? Mikrofon yang terkeluar ni kan. So mikrofon ni bila kita nak pakai, kita boleh tanggalkan, boleh letak balik mikrofon ni. Yang headset ni kan dia ada sekali fungsi noise cancellation. Noise cancellation. So saya ada satu kat rumah, saya tak bawa sebab headset ni dia yang ni besar sikit lah. Yang Logitech saya pakai sekarang ni dia macam kecil comel je kan. Yang ni dia besar sikit. Tapi bila saya test memang audio dia tangkap audio kita tu memang cantik. Okay, memang cantik. Suara very clear. Cuma kena set 220 tu. 220 tu kena set kalau pakai yang ni. Okay, kamera dia cantik. Kamera dia ni. So yang saya boleh pakai kamera ni, saya beli green screen. Saya beli green screen daripada satu kedai Lazada. Saya bila nak beli barang-barang dekat Lazada dengan Shopee ni, saya kalau boleh nak cepat, jadi saya akan search yang dekat-dekat.
Okey, so saya jumpa satu kedai dalam Lazada yang kedai dia dekat Penang, dekat Jalan Burma. Dekat Jalan Burma. Lepas tu saya message, okay, saya beli green screen. Lepas tu saya teringat, masa green screen, saya beli green screen. Kemudian saya tengok dia ada kedai, dia ada kedai physical punya shop dekat Jalan Burma, Penang. Saya message dekat seller tu, saya kata saya nak pergi kedai. So saya pergi kedai. So dekat kedai tu ada macam-macam lah, mikrofon lah, tripod lah, lampu lah, memang ada banyak aksesori-aksesori. Jadi lepas tu saya teringat nak beli external camera. Saya contact seller tu, saya tanya dia, boleh tak suggest satu external camera yang yang cantik, yang okey. Sebab saya tengok Logitech punya camera mahal jugalah, dia 400 kan. Lepas tu dia kata okey, saya suggest Avel Media model ni, dia bagi tahu okey, yang dia kata kualiti dia lebih kurang sama dengan Logitech yang harga 400. Harga kamera ni 200. So saya pun percayalah, okey saya beli. Dan memang alhamdulillah memang cantik kualiti dia. So lepas tu saya post dekat Facebook. Saya ni suka post kat Facebook. Saya post kat Facebook, okey ni kamera yang cantik saya pakai apa semua. Rupa-rupanya jiran saya, ni pecah rahsia ni. Rupa-rupanya jiran saya mesej saya, dia kata kak, saya authorized distributor. Yang ni daripada jiran saya, authorized distributor. Dia supply dekat, dia contractor lah, supply dekat ke mahkamah-mahkamah lah, sekolah-sekolah apa semua. Okay, so yang ni saya promote lah kat kawan-kawan yang mana nak cuba pakai. So far memang, so far so good. Okay, so ada soalan lagi ke? Okay, yang ni 2-in-1 ni 2-in-1 ni 350. Promote pula. 350. So kalau beli asing-asing mahal lagi lah. Okay, dan ada banyak lagi model ikut kita punya ni lah, kemampuan kan. Okay, so saya nak teruskan dengan, okay, kita ada dalam, sekarang ni 10.47, pukul 11 kita rehat sekejap. Okay, 11 minit sama balik. So sekarang ni saya nak masuk dekat, masuk story pasal live streaming. Pasal live streaming, so saya nak share screen. Nak share screen sekejap, OBS. Okay, so saya nak open satu yang baru Satu yang baru, new. Yang ni OBS new. Okay, so boleh rename lah apa-apa nama, tak kisah. Boleh saya share tak? Belum share. Okey, kejap. Beda ke? Beda Okey. So saya daripada scene collection, saya pilih yang baru, OBS new, saya tekan okey. Okey, saya tekan okey. So dekat sini sebelum saya nak tunjuk cara kita nak design template untuk live streaming. Contohnya kita nak buat live streaming, kita nak ambil meeting daripada Google Meet ke Microsoft Team ke Webex ke Zoom ke masuk ke sini. Macam mana nak setting dia tu. Sebelum tu, sebelum rehat pukul 11 ni, saya nak cerita dulu pasal control setting. Under control setting ni, control belah kanan bawah ya. Under control setting. Okay, control setting dekat stream. Okey, dekat stream ni. Dekat stream. Okey, so dekat stream ni nampak tak? So, kita boleh sebenarnya pilih dekat mana kita nak stream. Okey, so kat sini kalau saya pilih show all, dia memang bagi banyak pilihan lah. Setengah-setengah tu tak pernah tengok pun, tak pernah nampak pun nama dia ni kan. Mungkin sebab OBS ni kan world punya kan. So, satu dunia pakai OBS ni. Yang saya kenal kat dalam ni cuma... Yang saya kenal dalam ni cuma Facebook Live yang saya kenal lah. Lepas tu apa lagi yang saya kenal? Lepas tu ada okay. Twitter, dekat Twitter baru kita boleh buat live streaming. Lepas tu dekat mana Okey, dekat YouTube lah. Of course dekat YouTube ada. Dekat YouTube. Dan dia bagi juga custom. Maksudnya kita masukkan terus URL daripada mana yang kita nak stream tu. Okey, dia bagi pilihan untuk custom juga. Okey. So, cara dia kan. So,
normally kita akan stream dari Facebook dan juga YouTube. Okey, kita nampak yang banyak yang itulah. Sebenarnya daripada ni apa? Instagram pun boleh stream. Tapi kalau Instagram dia tak boleh OBS only, dia kena tambah satu lagi apps, nama dia Yellow Duck. Okey, yang tu saya tak pernah try. Jaranglah nak live dekat Instagram. So banyaknya adalah daripada Facebook kan? Daripada Facebook lepas tu YouTube. Okey, so contohnya daripada Facebook Live ni, kita boleh terus pergi dekat browser, pilih Facebook, kita tekan live dan dia akan open the same screen dengan yang kita ambil daripada sini. Maksudnya kalau kita pilih stream dekat service tu, kita pilih Facebook Live, lepas tu server ni default lah, kita tak payah kacau. Stream key ni kita kena get stream key, kita klik get stream key, dia akan pindahkan kita terus ke Facebook Live Producer. Okey, ke Facebook Live Producer. Ha, ini Facebook Live Producer. Okey, dekat Live Producer ni kita boleh tengok kat sini, dekat sebelah kiri ya, sebelah kiri kita ada Go Live. Okey, Go Live Now, Go Live with Others. Kita boleh schedule event. Okey, schedule event ni best. Sebab apa? Contoh kita dah ready dengan poster, kita boleh schedule event, kita dah boleh macam buat invitation awal, lepas tu by the time date yang kita dah set, dia akan auto run. Kita tak payah tekan start streaming. Dia macam tak payah tekan send live. Dia akan start streaming sebab kita dah set. Lepas tu upcoming live video event. So tak apa, kita akan pilih go live now ni nanti. Yang ni saya cerita dulu. Okay, go live now. Lepas tu kita boleh pilih kita nak live ni kan. Kalau kita nak live direct, kita pakai kamera kita ni. Tapi kita nak linkkan kita punya display ni dengan OBS. So kita kena pilih stream key. Kita kena pilih stream key. Lepas tu stream key ni dia ada dekat bawah ni. Okay, stream setting dia kita stream kan. Kita akan nampak dekat live stream setup. Dia ada stream key. Dia ada stream key kat bawah ni, stream key. Okey, dia ada stream key kat sini. Okey, dia ada stream key. Kita copy stream key ni. Stream key ni kita copy dan kita akan paste pada OBS stream key ni. Okey, tapi sebelum tu kita kena pilih dululah kat mana kita nak live. Dia bagi pilihan kat sini sama ada kita nak live dekat kita punya Facebook, dekat timeline lah, dekat timeline sendiri. Ataupun kalau kita klik dekat sini, okay, dia bagi pilihan page you manage. Ataupun dekat group. So kita boleh pilih lah page you manage. Okay, dekat page you manage. Okay, kita boleh pilih kat, so dia akan bagi pilihan kita lah. Contohnya page you manage. Sekarang ni dia pakai pusat pengajian Kedutuk Arawam. So saya nak tukar. Contohnya saya nak pakai daripada channel Dr. Su. Contohnya. Okey. Lepas tu nak setting dia kan. Okey, dia akan tukar. Post daripada channel Dr. Su. Lepas tu wajib masukkan title dulu. Okey, title. Kita masukkan title contohnya. Lepas tu say something lah sini. Okey, di bawah tu nampak tak? Boleh, dia ada satu ni. Yang ni cross post to more pages. Sebenarnya pakai Facebook ni kita boleh live lebih daripada satu Facebook. Kita boleh klik seberapa banyak kita punya page yang dah linkkan dengan kita punya account. Boleh klik je, klik FKA UiTM tak boleh lah. Yang ni yang personal boleh lah kan? Okey, yang personal. Okey. So bila kita save kan? So nanti nampak tak dekat cross post to more pages tu dia dah appear lah berapa page yang kita nak live. So boleh live daripada banyak pages. Okey. So dah yang ni dapat ni dah settle. Kita hanya tinggal ambil stream key. Ambil stream key ni. Okey, ambil stream key ni, copy. Copy, kita pergi balik dekat OBS. Mana OBS? Okey, pergi balik dekat OBS. Dekat sini kita paste. Okey, sini kita paste new one lah, kita paste.
Okey, bila kita dah paste, kita akan tekan apply, tekan okey. So dia dah save stream key untuk kita buat live streaming ke Facebook. Okey, buat live streaming ke Facebook. Maksudnya OBS kita dah kena ready lah, untuk kita punya design dah kena ready sebelum kita start streaming. Okey, sebelum kita start streaming. Jadi dah, nanti bila kita dah tekan start streaming yang dekat yang tadi tu dekat Facebook ni, bila kita tekan start streaming dekat bahagian, nampak tak sini ada ada waiting for live video ni. Okey, dia tak akan terus live. Dia akan tunggu kita send go live. Kita tekan go live. Dia akan appear dulu dekat sini apa yang kita dah set dekat OBS, waiting for live video, dia akan keluar kalau yang dah, kalau dah design, kalau dah tekan start, dia akan appear dulu kat sini. Dan bila kat sini dah appear di sebelah kiri, ya, di sebelah kiri, kiri bawah ni ada go live. Dia akan, ni sekarang dia tak menyala, dia enable. Okey, nanti dia disable. Nanti bila dah dah live daripada, dah live streaming daripada OBS, okey, dekat waiting for live video dah nampak apa yang kita dah set dekat OBS. Dekat bahagian go live ni dia akan menyala warna, dia akan tukar color jadi warna biru. Kita tekan go live baru live. Selagi kita tak tekan go live, dia tak akan live lagi lah. Okey, so kita control daripada sini. So yang ini untuk Facebook. So YouTube lain setting dia. YouTube lain pula setting dia. Hampir sama je, cuma lain-lain lah kan. Dan yang lagi best adalah kita boleh live streaming serentak daripada Facebook dan juga YouTube. Okey, daripada Facebook dan juga YouTube. Okey, yang tu nanti selepas ni saya akan tunjuk, kita akan buat satu demo. Okey, demo kita nak buat satu setting forum online. Kita nak masukkan meeting daripada Microsoft Teams ke dalam kita punya OBS, dan kita akan buat setting tu lah. Kita akan buat setting macam real punya forum, dan kita akan go live. Saya akan go live daripada yang saya klik ni tadi. Okey, daripada saya punya Facebook dan juga YouTube. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, lepas ni rehat sekejap 5 minit kan, boleh ready dengan skrin kedua sebab kita akan tengok dua skrin lepas ni. Maksudnya akan tengok saya daripada MT Live Event, dan kita akan tengok demo live streaming daripada skrin kedua daripada Facebook ataupun YouTube. Okey, so sekejap lagi kita akan rehat. Okey, sebelum tu ada 2 minit kan? Ada 2 minit lagi kan? Kita tengok ada soalan tak? Ya. Yeah. Boleh kan? Ni dah jawab dah lah. Boleh ke stream ke Facebook dan YouTube serentak? Boleh. Kalau pakai mixer atau audio face, setting audio. Setting dia lain eh. Setting audio ni. Okey, saya memang concern pasal setting audio. Sebab apa? Nanti lepas ni saya akan tunjuk. Kalau kita buat live streaming untuk forum. Maksudnya live streaming. Kalau untuk recording dia very simple. Recording kita buat simple-simple je. Kita pun tak buat macam banyak sangat scene kan. Kita buat scene yang basic-basic je kan. Tapi kalau untuk live streaming kita akan set banyak. Kita akan set dah tutup eh. Okey, kita akan set banyak scene. Kita akan set banyak scene. Jadi nanti saya akan terangkan perbezaan. Ada dua jenis audio yang terdapat pada OBS dan kita akan gunakan dia untuk, okey, macam yang tadi saya tunjukkan setting audio kan pada control setting. Selepas ini saya akan introduce satu lagi audio input yang kita akan gunakan audio input ni bila kita buat live streaming. Okey, so boleh kot kita stop sekejap. Kita akan jumpa balik selepas 5 minit insyaAllah. We'll be right back.
kita sambung kembali webinar kita. Diharapkan tuan-puan masih bersama kami lagi. Jika ada sebarang pertanyaan, sila komen di ruangan chat di dalam Microsoft Teams atau boleh komen di Facebook Live kami. Link kehadiran akan di-share 15 minit sebelum sesi tamat. Pastikan tuan-puan terus bersama kami hingga ke hujung webinar ini. Dipersilakan Dr. Su untuk sambung semula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sambung kembali untuk sesi live streaming. Okay, so saya dah klik profil yang baru. Yang baru, this is the new one. Okay, yang kosong ya. Yang kosong. Okay, kita akan buat satu design template OBS untuk satu forum ya. Satu forum. Okay, satu forum. Okey, sekarang ni OBS ni kosong tak ada apa-apa. So ada yang asal default scene yang scene yang pertama ni kosong. Tiada audio lagi, pada audio mixer juga kosong. Okey. So apa yang saya akan saya normally buat bila nak set up satu forum live forum kan. Okey, pada scene ni. Scene ni biasanya apa yang kita macam dia punya tentative lah kan. Okey, yang pertama normally kita akan naikkan dulu poster. So saya rename scene ni sebagai poster, sebagai scene pertama nanti yang akan masuk ke live tu, poster eh, poster. Poster. Okey, poster. Okey, kemudian saya akan tambah scene kedua poster countdown. Normally kan kita letak countdown. Okay, so kita maksudnya nanti audience dia akan tahu. Okay, berapa minit lagi event akan start. So kat sini saya namakan sebagai countdown. Okay, saya namakan sebagai countdown. Okay, lepas countdown kita nak masukkan apa? Contohnya nak masukkan video montage. Okay, video montage. Ini bergantung pada apa yang kita nak masukkan dekat live forum tu nanti. Okey, lepas tu kita nak fokus pada saya akan tunjuk demo menggunakan Microsoft Teams meeting. Okey, sini saya letak empty lah, empty. Okey, letak empty dekat sini. Kalau kita nak macam ada banyak scene untuk MT, maksudnya kita nak set satu MT untuk moderator, satu untuk kita nak buat setting berasingan, kita boleh buat juga kat sini berasingan, ataupun kita terus dekat MT ni dia sebab dia boleh spotlight, so dia boleh pakai satu MT lepas tu kita spotlight je. Okay, so kita set satu dulu. Lepas tu kita boleh masukkan, katalah nak masukkan break. Break, lepas tu nak masukkan apa lagi? Nak masukkan video, closing ke? Closing. Okay, lepas tu ada nak masukkan QR code kan? QR code, kita set lah untuk scene untuk QR code. So yang kat sini semua bergantung pada apa yang kita nak appearkan semasa live tu, semasa live. So kita yang last ni kita nak masukkan QR code. Okay, QR code. So kita nak buat design satu persatu sekarang ni. Okay. So untuk live streaming saya tak nak aktifkan audio daripada setting. Okay. Sebab apa? Audio daripada control setting ni bila kita aktifkan dia akan apply pada semua scene. Okay. Sekali lagi saya beritahu. Okey, audio pada control setting, dia bila kita aktifkan dia, dia akan apply untuk semua scene. Sekarang ni sebab kita ada banyak scene, contohnya scene poster, kita tak nak audio apa-apa pun masuk. So, jadi kalau saya pilih audio daripada control setting, dia akan masuk juga kat situ. Jadi, kita kena manually tutup buka kan. So, kadang-kadang kita lupa nak off manual, jadi
Pada poster tu sedang tayang poster dekat live Facebook, tapi suara kita sembang pun masuk. So kalau dia macam bila kita set kat sini kita disablekan dan kita hanya aktifkan audio pada scene yang kita nak audio masuk. Okay, jadi bila kita upkan poster nanti, kita tak set audio pada poster. Jadi pada ketika kita dah up poster tu dekat live, kalau kita sembang dekat belakang tabir semua ni tak masuk lah. Okay, so kalau tengok pada sini, poster kita takkan masukkan audio. Countdown pun kita takkan masukkan audio. Video montage pun kita takkan masukkan audio. Empty kita akan aktifkan audio. Empty kita akan aktifkan desktop audio. Empty kita akan aktifkan desktop audio. Okay, desktop audio. Ya, yang tadi, yang recording tu, kita aktifkan microphone sebab kita sendiri nak record suara kita kan. Tapi kalau untuk live streaming, live event, kita normally yang handle OBS ni dia jadi producer. Dia bukan part of panel ke moderator ke kan. Kecuali kalau saya, contoh saya yang control OBS, saya pun jadi moderator atau saya pun jadi panel. Masa tu kena aktifkan dua audio. Satu microphone, satu lagi desktop audio. Tetapi kalau kita yang kontrol OBS, kita hanya sebagai producer, mikrofon pastikan tutup. Mikrofon pastikan tutup. Kita hanya perlu aktifkan desktop audio. Okey, lepas tu dekat break ni pun tak ada audio. Dia cuma ada audio yang kita masukkan lah, macam video punya audio ke kan. Lepas tu closing, kalau ada macam apa-apa closing kita nak masukkan kan. So ada QR code. Semua ni kita boleh letak. Okey, so kita akan start dengan poster. Kita akan start dengan poster. Kita akan masukkan poster event yang hari ni lah. Okay, macam biasa dekat kita klik pada scene dan kita pindahkan ke source. Dekat source kita akan tambah poster. Kita pilih image ya, image. So yang ni kita nak namakan dia poster. So poster ni sebab kita dah letak nama poster dekat scene, dekat source tak boleh pakai nama sama. Kena letak simbol lain, poster one. Contohnya kan. Okay, saya akan browse. Saya akan masukkan poster. Yang mana poster? Poster. Okey, yang ini. Okey. So, dia masuk tak full screen tak apa. Kita hanya perlu klik dan pilih transform. Lepas tu pilih stretch to screen. Stretch to screen. Okey, kalau dah position dah okey, kita dah boleh lock sebenarnya. Kita boleh tekan lock. Okey, boleh tekan lock. Lepas tu, apa lagi biasanya yang kita letak dekat poster? Mula-mula tu kan sebelum start event. Kita boleh masukkan scrolling text. Kita boleh masukkan scrolling text. Jadi pada poster, kita add text. Okey, sini kita namakan dia scroll text. Scroll text, okay. Scroll text, so by default kan dia macam ni, dia akan keluar Arial select font ni kan. Okay, font ni kita boleh tukar. Okay, tapi sebelum nak tukar font semua kan, dekat bawah tu ada text. Tulis dulu text tu. Baru dia akan appear. Contohnya, saya nak tulis nama program hari ni. Transforming tak apa. Biar dia keluar macam mana pun tak apa, nanti kita ubah setting. Transforming, apa tu? Nampaklah pula sekejap eh. Okay. Transforming the higher education experience with OBS Studio. Okay. Lagi panjang lagi bagus. Biar sampai keluar daripada screen tu. Okey, lagi sebab dia akan jalan je nanti kan. Tapi jangan start daripada hujung tau. Tekan dulu enter, bukan enter, space bar tekan dulu 5 kali ke 10 kali ke atau letak satu simbol sebab nanti kan kalau tidak kan dia akan bersambung. Bila dia akan continue loop kan, dia akan bersambung yang last dengan yang first. Okey, so kita letak satu simbol star ni. Enter 1 2 3 4 5. Atau nak lebih pun boleh. 6 7 8 9 10. Okey. So kita select font. Kita select font. Okay, by default font dia size 256. Kita boleh pilih untuk kecikkan secara manual. Kita dekat preview tu kita boleh kecik besarkan ataupun kita tukar size. Katalah kita set 100.
100 kalau masih besar 50. Okey, tak apa. Kita pilih ni. Font boleh tukar yang lain. Boleh tukar yang lain font. Font ni sebenarnya kita boleh insert font baru yang tak ada dalam komputer. Kejap lagi saya tunjuk macam mana kita nak insert font yang tak ada dalam komputer, masukkan ke dalam OBS. Okey, kejap font mana nak ambil. Okey, try yang ni eh. Okey, tak nak color putih lah. Tak nak color putih, so kita tukar color font. Tukar color font dekat bawah ni. Dekat bawah ni color eh. Color font boleh tukar. Color ni boleh buat gradient juga kalau kita nak. Kita select color. Select color, katalah nak letak color apa eh, hitam. Letak color hitam. Okey, letak color hitam. Lepas tu kalau kita nak gradient, kita kena klik gradient. Okey, so color kedua. Color kedua kalau nak masukkan. Masih tak nampak tak apa, kejap lagi eh. Kita akan letak background eh. Kita akan letak background. Okey, lepas tu kita letak outline. Letak outline. Kita boleh tambah saiz outline tu contohnya 5. Okey, macam ni. So kita akan letak di dekat atas ni. Tapi itulah sebabnya pendek. Kita panjangkan sikit ayat ni. Okey, saya doublekan je lah. Saya doublekan. Copy, so saya doublekan. Okey, saya doublekan. So lagi panjang, lagi cantik lah. Okey, biar je panjang macam tu kan. Okey, lepas tu saya nak... Okey, saya nak letak ni. Saya nak letak background color. Background color. Okey, sekarang ni dia tulis hitam. Dia tunjuk hitam. Tapi sebab opacity ni, background opacity dia letak pada ni lah kosong kan. So dia tak effect lah opacity. Kalau kita naikkan dia akan ada color. Kalau maximum dia akan jadi semua hitam lah. So tak nak hitam, kita boleh tukar color lain. Okay, tukar color light purple contohnya. Okay, kalau tak nak kita turunkan dia punya ni. Turunkan dia punya ni. Ataupun ataupun kan. Kalau tak nak color background, kita nak pakai yang asal punya background atas tu macam ada ruang nak letak kan. Tak kisah sangat bab ruang tu, kita boleh kecikkan je poster tu. Okey, ataupun yang outline ni kita tak nak putih. Jadi macam tak nampak kan. So tukar color outline. Outline tu tukar color orange. Tukar color orange. Okey, kalau rasa macam ikutlah font ni macam tak cantik, tukar font. Tukar font, cari font lain yang lebih sharp sikit. Okey. Okey. Macam tu eh. Okey, sekarang ni dia belum lagi kita letak efek. Efek untuk dia bergerak kan, scrolling tu kan. Okey. Dia dah masuk letak kat atas tu. Sebab saya nampak ada ruang sikit kat atas tu kan. Okey, so saya nak klik balik. Saya pergi pada filter. Okey, saya pergi pada filter. Sorry, sekejap. Okey. Pada bawah ni ada tambah eh. Tambah dia ada scroll. Scroll. Okey, scroll. So dia ada horizontal speed dengan vertical speed. So kita nak dia bergerak tu horizontal. So kita gerakkan. Kita boleh adjust laju mana yang kita nak. Okey, kita boleh buat dia bergerak ke kanan atau ke kiri. Kau nak laju lagi. Okey, close. Okey, close. So dia tak kita akan tekan transition. Okey, so dia akan gerak. Yang tu scrolling text. Scrolling text. Okey, jadi apa lagi yang ada bila kita letak poster? Kita boleh letakkan background song. Background song, so kita add lagi dekat poster ni, kita add lagi media source. Media source kita add. Kita nak letak song, loop, browse. Kita masukkan lagu. MP3 no copyright. Open. Okay, kita ambil satu lagu. Sound for background one. Okay, sound for background one.
Okay, so efek dia akan kita nampak bila kita tekan transition. Transition. Baru kita nampak dia punya efek. So dia dah masuk dekat audio mixer ni. Okay, cukup untuk poster. Cukup untuk poster. Okay, so kita pergi pada countdown. Kita pergi kepada countdown. Countdown ni maksudnya kita nak masukkan lah kan. Yang okay, kita nak start countdown contoh 15 minit sebelum event. Okay, countdown ni kita kena pakai text. Okay, fungsi daripada source ni kita kena add text. Okay, kita kena add text. Countdown, kita add text. Okay. Kita kena add text. Okay, sini kita letaklah timer. Timer. Kita tekan okay. Okay, dia akan open sekali lagi sama macam yang tadi kan sebab kita pilih text. Okay, so dekat sini, dekat text tu kita kena letak kosong-kosong. Double dot kosong kosong. Double dot kosong kosong. Okay, double dot kosong kosong. Tetapi normally bila orang buat live streaming kan, dia tak pakai font Arial ni. Dia ada macam standard font untuk untuk timer ni. Nama dia Digital 7. Saya ada Digital 7 sebab saya dah masukkan. Saya dah masukkan Digital 7 tu. Digital 7. Kejap. Digital 7. Digital 7. Sebab saya dah masukkan ni kan, Digital 7 tu. Okay. So tak apa. Kejap lagi saya akan tunjuk macam mana cara nak download Digital 7 dan kita masukkan ke dalam komputer kita dan masukkan ke dalam OBS. Okay. Kita tekan okay kat sini. Nanti kita akan design lah, letak background, letak song kan. Nanti nak tunjuk yang basic macam mana nak masukkan timer tu. Okay, lepas tu ini dia tak bergerak lagi kan. Macam mana nak gerakkan dia? Kita kena, okay, daripada bahagian atas file ni, kita cari tool. Okay, tool. Okay, tool ya. Pergi kepada tool, pilih script. Okay, pilih script. Yang saya punya ni sebab dah ada, sebab dah pernah guna sebelum ni kan, dia dah ada countdown.lua. Kalau bagi yang tuan-tuan dan puan-puan yang bila klik ni belum ada apa-apa lagi kan. Kita kena pilih tambah ni. Tambah dan kita kena masukkan countdown tu. Countdown.lua tu. Okay, kena cari yang tu lah masukkan. Saya sebab saya dah masukkan sudah tak appear lagi kat sini. So countdown.lua. Kita nak letak berapa minit? Contoh nak letak 5 minit, letak 5 minit. Okay, nama kita nak ambil source daripada mana, nama dia, nama timer, dia akan appear lah nama yang kita dah set tadi tu. Lepas tu kita nak letak final text. Final text ni, okay, nak letak starting ke, nak letak starting soon ke, nak letak ikut kita lah kan. Okay, normally letak starting. Okay, so bila saya tekan close. Sekejap. This. Mana pergi, kejap tak jadi, tak bergerak pula. Sepatutnya dia bergerak ni. Default. Sos. Sekejap. Pelik pula tak jadi. Kejap eh. Okay, kejap. Ada apa-apa yang saya tak set ke? Sebab dia macam dekat sini tadi, masa saya klik tool ni. Saya kena send. Betul-betul lupa nak send. Okay, kena send. Efek dia akan appear bila kita send. Selagi tak send, dia takkan efektif. Okay, kena send. Okay, so sekali lagi ya, dekat tool, script. Tool, script. Pastikan ada countdown.lua. Lepas tu letak berapa minit yang kita nak. Pilih source mana yang kita nak. Okay, final text dia apa? Lepas tu kita tekan close. Tekan close. Okay, so dan dah lepas dah tekan close, kena tekan send dulu. Transition tu baru dia akan function. Okay, nampak tak dia ni? So yang ni kosong lah kan? Kosong. So sekarang ni saya nak tunjuk macam mana kita nak masukkan Digital 7 ni jadi dalam dia appear dalam kita punya OBS. Okay, so dekat sini. Okay, just type dafont.com. Dafont.com. Okay, dafont. Dafont.com.
Dafon.com ni dia ada, dia macam offer kat kita macam-macam jenis font. Okey, macam-macam jenis font. Kalau kita dah tahu nama kita nak Digital 7, kita just type Digital 7 lah. Digital 7. So kita search. Okey, so dia akan keluar lah. Ada berjenis-jenis Digital 7. So kita pilih lah untuk download salah satu. So normally Digital 7 lah. Okey, saya sendiri download Digital 7. Tapi sebab saya dah download yang ni, saya nak tukar yang lain lah kan. Nak tunjuk demo. Okey, katalah saya nak yang mana eh. Advanced.digital7. Saya try yang ni ya. Saya try yang ni. Saya download. Okey. Lepas saya berjaya download. Okey. Lepas saya berjaya download. Okey. So daripada folder. Daripada folder. Show in folder. Okey. Saya extract dulu. Extract all. Extract. Okay, so extract dulu. Okay, so okay, font ni kan kita kena daripada search kita tu, kita search font. Font, kita pergi cari font setting. Font setting. Okay, nampak tak? Pada font setting, kita boleh add font lain yang tak ada dalam kita punya komputer masuk ke dalam ni ya. Dekat add font dia kata drag and drop to install. Drag and drop to install. So kita drag saja yang ni masuk sini. Ah, macam tu cara dia lah. Okey, kita drag. Okey, so dia dah masuk. Bila dia dah masuk, kita tutup je lah. Kita tutup. Kita tutup. Dah, kita dah drag masuk. Dah berjaya masukkan font tu. Tapi dia belum lagi apa? Masuk dalam OBS. So OBS ni kena tutup dulu, lepas tu open balik, baru dia akan ada, baru dia akan ada Digital 7 tu dalam OBS. Okay, so ini timer. So timer ni kita nak letak, contoh nak letak, nak hias sikit lah kan. Okay, timer ni kita tukar dia punya color, dia punya size. Okey, contohnya kita tak nak color putih, kita nak tukar color lain, color hijau. Okey, color hijau. Lepas tu kita nak letak contohnya outline tu ada color, outline color. Okey, ini kalau putih lah, kalau putih. Kalau color lain, kalau tak nak tak payahlah kan. So kalau tak nak putih, letak hijau kuning ataupun hijau biru. Okey, tak cantik. Pilihlah yang mana yang kita ikut kreativiti lah yang ni kan. Yang ni atas kreativiti. Okey, macam tak cantik je kan. Gabungan tu okeylah, tak apa. Okey, so okey kat sini. So bila kita tekan transition, dia akan restart balik 5 minit tu. Dia akan restart balik. Okey, dia akan restart balik. So kita sambung design kat sini, kita letakkan background. Okey, kita letakkan background video ya. Media source. Media source, kita ambil satu video. Kita masukkan dekat sini. Video dekat sini ya. Dekat OneDrive ni. OneDrive, sekejap. Mana dia tadi? Webinar. Yang ini, kita nak masukkan video background. Ink in water. Okay, ink in water. Sama juga nak tengok efek, tekan transition. Tapi sekarang sebab dia kita add kemudian, dia yang di atas. So nak kena tukarkan. Okay, video tu ke belakang, kita pilih order bottom. Okay, macam tu. Kalau kita nak tambah teks, akan bersiaran sebentar lagi. So kita boleh dekat countdown ni, kita boleh letak plus text. Text, okey. Tetaplah kan, akan bersiaran sebentar. Sebentar, sebentar lagi. Okey, font. Okey, tukar font. Okey, font size tukar juga 100.
Okey, kalau besar lagi kita kecilkan je saiz dekat secara manual. Sini okey. Okey, color kalau tak cantik color tu tukar color. Okey, tukar color. Okey, kalau nak bagi nampak letak outline sikit. Letak outline. Outline tu besarkan dia punya saiz. Macam ni. Okey, so design ni boleh design ikut kreativiti. Design ikut kreativiti. So kita nak teruskan dengan okey, media source ni kita nak tutup. Kita tak nak lagu daripada video ni masuk. Kita tutup kat sini pangkah, kita masukkan lagu yang tadi. Lagu yang tadi ni dekat media source kita pakai lagu yang sama dengan poster. Maksudnya kita akan ada dua teknik. Sama ada kita copy dan kita paste ataupun dekat countdown ni kita add. Kita add media, add media. Sebab tak rename susah sikit lah. Kejap lah kita rename dulu. Dekat poster ni media kita letak lagu. Lagu. Okey, letak lagu. Jadi bila dekat countdown kita boleh pilih copy dan paste. Tapi saya juga nak tunjukkan macam mana cara kalau kita nak add masuk. Okey, nak add. Okey, kita add. Dekat countdown, add media lah, add media source. Okay, kita pilih existing sebab kita nak lagu tu bersambung. Kalau kita pilih new, dia akan mula balik bila kita tukar transition tu kan. Dia akan start new. Dia lagu tu tak bersambung. Kita nak lagu tu tukar scene tapi lagu tu dia akan sambung continuously. Okay, so kita pilih lagu. So dekat sini, antara yang ni, dua-dua ni, so lagu tu akan berjalan. Lagu tu akan terus berjalan lah. Okay, so settle part countdown. Video montage ni, video lah. Kalau ada video yang kita nak masukkan, kita just masukkan. Video montage. Video montage. So kat sini saya nak skip eh. Sebab kita nak cepat ni dah 11:30. Okay, saya nak skip. So saya buang yang ni eh. Saya nak buang yang ni. Video montage saya buang. Okay. Okay, now saya nak tunjukkan macam mana kita nak masukkan MT. Meeting. Kan tadi saya sebut pasal forum kan. Okey, pasal forum. So daripada empty. Okey, kita berada pada scene empty. Kita berada pada scene empty. So dekat sources saya akan. Okey, saya akan yang pilih yang ni dulu. Okey, ada dua orang kat sini eh. Ada dua orang kat sini. Okey, so. Sebenarnya kan kalau meeting ni, berapa ramai pun tak apa. Kita boleh pilih siapa yang kita nak masukkan dalam skrin. Kita boleh pilih berapa ramai kita nak masukkan dalam skrin. Kita boleh spotlight satu-satu. Atau kita boleh pin. Kita nak dua orang, kita nak tiga orang, kita nak empat orang. Semua kita boleh pinkan. Okay, so yang ni cara yang kita nak buat adalah. Okay, so saya akan add window capture. Window capture, so sini saya letak empty. Okay, letak apa-apa nama. So, empty. Okay, so dah masuk kat sini kan? Dah masuk kat sini. Kita tekan okay. So, kita boleh buat design kat sini lah. Bukan design, kita nak crop ke apa semua kan? Kalau ada ramai dalam tu, contoh dalam ni ada ramai. Ada ramai dan dia akan appear more than two. Contoh sekejap, siapa-siapa tolong on camera. Okay, Izzat. Okay. Okey, siapa lagi boleh on camera? Okey, so jadi sekarang empat orang. Okey, empat orang. So dekat OBS macam ni. Okey, dekat OBS macam ni. Okey, kalau nanti kita ada plan. Kita ada plan nak apa? Kita nak, sekejap kita nak contohkan dekat sini. Dekat meeting ni. Kita boleh, okey, kita nak appearkan siapa ni? Siapa nama ni? Atif. Okey, saya nak macam okey, saya nak pinkan Atif. So turn Atif bercakap, nak pinkan Atif seorang je kan. Ataupun saya nak tukar, saya unpin. Okey, saya nak letak ni siapa Nuzul. Tukar orang kan. Tukar orang ni pin dia ada dua fungsi dalam Microsoft Teams. Dia ada pin dengan spotlight. Spotlight ni dia akan choose satu-satu, tapi kalau pin ni lagi best sebab dia boleh pin dua orang. Ada ramai je dalam MT tu. Tapi nak pin dua orang. Ataupun nak pin tiga orang. Ataupun nak pin empat orang. Okay.
So yang ini bila kita nak pin, kalau setakat ada lepak 5 orang dalam ni, tak apa, kita boleh pin daripada bawah tau. Daripada kan gambar ni tadi semua dia ada kat bawah kan. Bila kita pin dia naik ke atas. So bila saya unpin, dia masuk kat bawah ni. Kan saya unpin dia masuk kat bawah ni. Okay. So kalau boleh kita nak elakkan kita unpin dari gambar, sebab kita boleh unpin daripada tiga tempat tau. Kita boleh pin unpin dari gambar. Tapi kalau kita buat macam ni, viewers di kita punya Facebook dengan YouTube kan, dia pun akan nampak apa yang kita buat. Kita nak elak benda ni. Jadi kita ada lagi dua option. Kalau dalam kita punya meeting ni macam ni tak ramai kan, ada berapa orang je, so dia akan appear lah semua kat sini. Tapi kalau dalam ni contoh ada 100 orang, kan ada 100 orang dan kita nak pin pun tak tahu mana satu kan. So saya suggest, okay, saya suggest macam ni tak ramai, so saya boleh pilih untuk pin dari bawah. Okay, tapi cara paling selamat untuk kita nak pin adalah kita setkan, kita klik show participant. Okay, show participant ni. So saya klik daripada nama. Sini saya nak pin. So saya nak pin siapa? Siapa yang on camera? Izzatu dah, Camilla dah. Ini yang ni, saya nak pin dia, pin. So kita akan tahulah based on nama siapa yang kita nak appearkan dekat screen kan. Okay, siapa lagi yang boleh pin? Nuzul pakai komputer siapa? Sofwan eh? Okay, pin. Saya pinkan 4 orang kan. Okay, bila saya pin dekat sini, okay, dekat OBS ni, kita crop siap-siap. Kita crop siap-siap. Allah sekejap dekat empty ni. Saya pilih single mode sekejap sebab saya nak tunjuk besar sikit. Okay, so saya akan crop. Saya akan crop. Okay, yang atas pun buang. Yang bawah pun buang. Okay, so yang ni kita boleh. Sebenarnya normally bila kita buat benda ni, Kita design siap-siap frame kita kan. So kita buat siap-siap lah, macam kita akan buat satu frame. Mungkin frame tu saya tak sempat tunjuk sekarang. Kita buatlah frame siap-siap. Ada frame yang ada header, frame yang ada footer. Okay, nak letak logo. Frame tu kita buat siap-siap. Frame tu kita buat ada green screen dia. Lepas tu kita akan tukar jadi transparent. So adalah, tak adalah nampak kosong macam ni kan. Okay, so yang ni saya pilih transform stretch to screen. Okay, so kita boleh pindahkan scrolling text tu. Scrolling text copy, kita masukkan dekat empty. Scrolling text, so saya paste reference. Okay, so kalau nak letak kat bawah, letak kat bawah. Okay, kat sini kalau nak tambah background, kan kita boleh tambah background, boleh pilih ni color source. Color source, saya tekan OK. Saya tukar color. OK, letak putih. OK, size ni kena kecilkan. Height dia tu. Height dia berapa agak-agak? 50. 50 lepas tak? Ke atas kan? OK, turun bawah. Tarik. OK, so pindahkan ke belakang. Bottom. Belakang sangat pula. Kena naikkan yang tadi tu color source tu. Color source silap send bottom top. Bottom top, top scroll text yang naik ke atas. Okay, top. Okay. So kadang-kadang mungkin kita nak bagi full je kan, supaya penonton tengok nampak lagi clear kan. Okay, so jadi producer akan control daripada sinilah. Daripada sini. Maksudnya producer akan control, biasanya kan kalau kita buat live streaming tak pakai satu laptop lah, satu lagi laptop untuk pin unpin ni. Okay, pin unpin ni producer buatkan. Contohnya unpin. Sini. So yang dekat sini nanti jadi macam itulah. Nampak tak? Okay, so yang ni siapa lagi saya nak buang? Okay, unpin. Okay, so tinggal 2 orang. Okay, tinggal 2 orang kat sini. So akan nampak macam ni lah paparan dia.
Okay, so macam ada seorang yang macam event manager yang akan tengoklah bagi nama duduk tu nampak sama level apa semua kan. Itu semua additional lah. Okay, so sekarang ni dekat sini audio belum masuk. Kita nak masukkan audio daripada MT. Untuk masukkan audio daripada MT, macam saya cakap tadi, kita tak akan ambil setting, kita tak akan ambil audio dari sini. Sebab bila kita ambil audio daripada control setting, dia akan apply untuk all scene. So yang ni kita tak nak kacau. Okay, ini saya just okay. Okay, dekat sources ada di bahagian atas ada dua jenis audio. Satu nama dia audio input capture. Satu lagi nama dia audio output capture. Okay, audio output capture. Saya teruskan dulu ya. 45, sebelum 45 nanti kita tak masukkan lagi. Kita masukkan tu lewat sikit ya. Okay. Okay, audio desktop audio. Pada control setting nama dia desktop audio. Dia pakai nama lain. Pada setting audio ni nama dia desktop audio. Okey, desktop audio ni maksudnya dia akan capture apa saja audio daripada komputer. Contoh kalau kita tengah run meeting Microsoft Teams, okey, kalau kita enablekan ni default dia akan baca audio daripada desktop. Okey. Dan mikrofon yang tadi telah mikrofon. Yang ni kita disablekan. So pada sources tu kita akan masukkan audio output capture. So audio output capture adalah desktop audio. Audio output capture adalah desktop audio. Audio input capture adalah mikrofon. Audio input capture adalah mikrofon. Kalau saya producer, saya juga masuk dalam live, saya akan tambah audio input capture. Tapi kalau saya hanya sebagai producer, saya hanya perlu aktifkan audio output capture. Audio output capture. So klik yang ni. Okay. So yang ni audio MT lah. Audio MT. Okay. Pakai default je. Okay, saya tukar balik studio mode. Okay, saya send. Okay, saya send. Okay, sekarang ni Atif. Atif kan? Atif dengan Camelia. Tolong unmute. Tolong unmute dan bercakap. Hello. Hello, Assalamualaikum. Okay, cuba penonton-penonton tengok pada audio mixer. Dia ada pergerakan bila Atif dengan Camelia bercakap. Sekali lagi. Sihat ke you? Sihat ke Atif? Okay. Okay, nampak eh? Nampak. Kalau saya nak masukkan saya dalam skrin, baru saya akan masukkan audio input capture. Jadi, maksudnya bila kita live tu kan, kita dah standby dah. Kita punya meeting dah standby. Maksudnya dalam meeting, semua dah standby dalam meeting, mula-mula kita letak poster. Okey, letak poster. Lepas tu dah ready dengan countdown. Lepas tu katalah ada moderator, kita spotlah, kita pilihlah seorang dulu dekat screen kan. Okey, macam ni terus dua orang. Tak apalah ikut pada kita punya design. Ni cepat nak cepat kan. Okey. Jadi kita boleh pilihlah kalau kita daripada komputer yang satu lagi untuk kita control siapa yang kita nak appearkan dekat screen. Kan, kalau contohnya moderator, kita klik moderator. Contohnya siapa? Izatu ada ni. Okey, moderator. Okay, yang lain kita tutup. Tutup, jangan tutup daripada gambar ya. Tutup daripada bahagian tepi tu. Unpin. Okay, unpin Camelia. Kejap. Okay, atau boleh pilih spotlight lah, spotlight. Kalau spotlight. Ini tak function spotlight, dia function pin dengan unpin. Okey, tak apa. Okey, so sekarang ni kita boleh pilih siapa kita nak unpin kan. Kita unpin yang ni. Kita unpin, Atif pakai nama siapa? Rizal. Okey, unpin. Okey, so dekat sini OBS nampak tak tinggal seorang. So kita bolehlah set siap frame yang ada nama Izatul kan. Yang ada nama Izatul. Dan kita akan bila time turn Izatul cakap, kita akan naikkan nama Izatul. Contohnya kan dekat sini kita dekat MT ni, dekat sources ni kita letak nama seorang-seorang tu. So text
ataupun kita boleh set sebagai daripada PowerPoint kita ataupun daripada Canva kita set dulu nama seorang-seorang. So bila orang ni appear kat skrin, kita pun klik nama tu masuk, kan? Macam yang ni tak sempat nak buat daripada luar, kita buat daripada dalam ni, nama Izzatul. Okey, Izzatul. Okey, contohnya kita masukkan select color okey, area black 256 besar sangat. Okey, 100. Okey, nama apa, moderator. Moderator. Okey, moderator letak nama lah, letak nama dia, kan. Okey, lepas tu design lah macam saya tunjuk tadi cara design text tu. Okey, yang ni letak nama dia lah, kan. Color apa semua kita decide lah atas creativity. Lepas tu bilanya, kiranya masa, maksudnya nanti producer bila live streaming, live event tu kena ada 2-3 orang bantulah. Kalau seorang producer macam memang tak menantangan juga, kan. Jadi macam bila turn, bila kita pinkan moderator, gambar masuk. Jadi kita pun akan masukkan nama moderator. Kita klik. Bila dah kita tukar orang lain, kita akan tutup mata ni, so hilang nama moderator tu. So kita boleh buatlah nama sekarang, nama is moderator, kan. So keluar moderator. Kita boleh buat untuk orang lain. Kalau kita nak senangkan, kita buat macam ni. Kita copy, paste duplicate means kita nak buat yang kita nak edit. Okay, kita nak edit. Properties, moderator, panel. Okay, saya tak letak nama lah, kan. Panel. So ini panel pula. Ini panel. So bila tukar orang, kan. So macam producer tu kena. Okay, sekarang gambar panel masuk. So aktifkan panel. Okay. Sebab apa? Kita tak perlu nak letak nama dia tu sepanjang-panjang 2 jam live, kan. Nama sepanjang-panjang live tu. Kita macam masa dia appear, kita akan keluarkan nama dia sekejap je. Macam dalam TV pun, kan. Dia keluar 30 saat, kan. Lepas tu nanti lama sikit dia keluar balik, kan. So kita buka tutup. Tukar orang, kita tukar nama orang lain pula. Okey, macam tu. Moderator. Gambar bertukarlah, kan? Gambar bertukar. Okey, gambar bertukar. Okey, so gambar yang dekat sini ni, dekat sini, gambar bertukar. So letak Camellia pula pin. Okey, Camellia pin, lepas tu Izzatul unpin. Izzatul unpin. Kan? So dekat OBS ni, kan? Okey, dah tukar bukan moderator, kan. Memang kena kerja cepatlah. Okey, cepat tukar tutup dulu baru tukarlah. Macam tu. Okey, so kalau nak design ada frame, ada logo apa semua tu atas creativity. So saya tak sempat tunjuk yang tu. Okey. So break ni kalau ada nak letak balik video, macam nak letak balik, okey, akan kembali selepas ini, kita boleh letak dekat break. Closing QR code ni macam biasalah, kita cuma add image je lah. So kita yang penting yang tiga ni lah, sebab semalam ada yang tanya macam mana nak masukkan audio daripada meeting, daripada Google Meet, daripada Webex. So tu cara dia, eh. Okay, so kalau ada lagi apa saja yang kita nak masukkan, kita just masukkan dekat scene. Okay, sekarang ni kita nak try demo live 1, 2, 3. Yang bawah ni tak ada sources, kita tak masukkan pun sebab masa tak cukup masa, kan. So saya pakai yang tiga ni sahaja. Tiga ni. So yang cantiknya, kalau saya pasang satu lagi komputer, saya boleh kontrol seorang. Producer boleh kontrol seorang, tapi kena ada satu lagi komputer, kena ada minimum 2 komputer. Ataupun nak lagi bagus 3 komputer. Okey, sekarang ni saya tak ada satu lagi komputer untuk saya kontrol. Maksudnya kontrol tu yang pin unpin tu kontrol pada komputer yang lain. So producer katanya cuma tugas je naikkan nama yang tadi tu. Naikkan nama, kan. Okey, so kita start dengan poster. Poster dah ada lagu, countdown dah ada lagu. Lepas tu empty. Okey, empty. Empty, dekat empty ni dia ada dekat empty. So dekat empty ni dia ada audio daripada empty. Audio empty ni nampak dia ada noise. Noise ni pun boleh filter. Noise ni pun boleh filter. Dia boleh je filter. Okey, kita filter noise sikit. Okey. Okey. Cuba cakap sekejap, Camellia. Assalamualaikum. Hai. Okey, nampak kan ada pergerakan pada audio empty tu, maksudnya nanti viewers daripada Facebook ataupun YouTube akan dapat dengar lah. Okey. So sekarang ni kita nak start straight, kita nak buat setting untuk live.
Okey, untuk live tadi saya cakapkan, kita akan guna satu lagi screen untuk untuk kita nak view apa akan jadi pada live. Okey, so saya akan mulakan setting sekali lagi. So saya letak poster dulu. Poster, saya pergi pada setting. Pergi pada setting. Okey, setting dekat stream Facebook Live yang tadi tu dia masih aktif ke? Okey, kita try yang tadi tu ya. Boleh tengok dekat sebab tadi saya pilih okey, boleh tengok dekat ni ya. Facebook channel Dr. Su pun ada. Okey, mana lagi saya pilih? MIEE Dr. Suhailah ada. Dr. Ilano ada. Anugerah Kehidupan ada. Dengan TS Dr. Suhailah. Boleh tengok daripada mana-mana satu daripada sini ya. Okey, cuma saya tak demo dekat saya punya timeline lah. Okey, mana-mana satu. Okey, dekat sinilah TS Dr. Suhailah ni pun boleh. Okey. So, ini close je, kita dah masukkan tadi kan. Okey, so saya try daripada OBS. Daripada OBS tadi sebab dah masukkan stream key, so saya tak set lagi sekali. Saya try pakai yang tadi juga. Okey, so sini saya okey, saya tekan start streaming. Saya tekan start streaming. Okey, kita tengok balik dekat ni. Okey, nampak tak? Connecting live video. Connecting live video dan dia dah masuk. So dekat bahagian kiri bawah tu dia go live tadi kan. Dia dah tukar color jadi biru. So bila saya tekan go live. Okey, tekan go live. Okey, so sekarang ni dekat Facebook page dah masuk poster. Dekat Facebook page dah masuk poster. Okey, dekat Facebook page. Kalau saya nak tengok daripada sini kan, saya buka daripada Firefox. Okey, dah masuk. So memang bila live ni kena banyak monitor lah. Banyak monitor daripada banyak komputer, daripada handphone semua kita kena tengok. Okey, so nak kena sign in pula kan. Okey, tak payahlah. Okey, make sure semua dalam position yang okey. So kita dah tekan go live tadi tu kan. Dah tekan go live. So yang mana yang tadi kan, nama page tadi kan, semua dah appear. Okey, salah satunya channel Dr. Su ataupun TS Dr. Suhailah Muhammad Nor. Okey, ni salah satu. Okey, ni salah satu dia akan appear lah. Okey, dia akan appear. So, producer sekarang ni yang keluar adalah poster bersama dengan lagu background. Itu je yang akan orang daripada Facebook tu nampak. Okey, lepas tu kita masukkan countdown. So, maksudnya kita akan masukkan countdown. Kita dah ready, kita masukkan countdown. Tekan transition. Okey, tekan transition. So, dia akan... So apa yang akan kelihatan pada live di Facebook ataupun YouTube sama ya. Ataupun YouTube adalah apa yang ada pada program. Okey, pada program. So dia akan ada yang ni countdown tadi. Countdown tadi. Okey, sekarang ni dekat MT ada Iza apa? Camelia ya. Ada Camelia, saya pinkan dengan Izzatul. Okey, saya pinkan dengan Izzatul, dua orang. Okey, ready ya, sekejap lagi. Izzatul tak boleh on mikrofon kan? Okey, Hazal kena pilih Rizal. Pilih Rizal. Okey, Izzatul tak boleh sebab dia dalam bilik sama dengan saya. Nanti ada echo. Okey, unpin. Okey, dua orang ni. Okey, sekarang ni ready untuk go live ya. Ready untuk go live. Ready untuk go live. Okay, so saya akan send ya. Saya akan send. Okay, 1, 2, 3. Okay, boleh cakap? Suara saya pun masuk ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi semua. Saya Nakia Milia. Saya Muhammad Atif Ali sebagai Esko Pembangunan Mahasiswa. Okey, so dekat live akan nampak ni lah macam ni, dah nampak lah.
Okay, so suara masuk. Cantik, clear. Okay, kalau yang inilah cara dia untuk setting ya, untuk setting. Okay, lepas tu katalah macam nak break kan, bila nak break, nak take a break, so kita nak selamatkan diri kan. Okay, kita masuk poster balik, so bolehlah bercakap tanpa orang dengar lagi. Okay, bila kita masuk poster balik, so viewers takkan nampak, takkan dengar lagi lah. Kita boleh still bercakap dalam MT, tapi viewers tak nampak pun sebab kita tak letak audio. Kecuali kalau kita aktifkan audio, desktop audio daripada yang control setting, memang masa ni pun dia akan, orang lain boleh dengar. So that's why saya pilih, saya prefer untuk live streaming, kita aktifkan audio output. Apa nama dia? Audio output capture. Audio output capture. So macam tu ya. Macam tu. Okay, so yang ni saya nak stop sebab saya nak tunjuk cara pergi ke YouTube pula eh. Pergi ke YouTube sekejap. Pergi ke YouTube. Okay, untuk YouTube kita buat design yang baru lah. Kita buat design yang baru. So saya nak minta Camelia dengan Atif tukar background ke background warna hijau. Okay, yang ni saya akan tutup dulu. End live video. End live video. So dekat OBS pun saya pilih stop streaming. Okay, dah stop. Okay, dekat sini nama ni tutup. Okay, sekarang ni saya nak buat effect. Saya nak design effect. Okay, pada OBS ni. So, saya pilih single mode sekejap yang ni. Okay, apa yang saya nak masukkan dekat sini sekarang ialah. Okay, image. Image buku ya, buku. Okay, saya browse. Okay. Sekejap. Webinar. Background. Mana buku tu? Okay, ni eh. Contohnya yang ni. So, yang ni ikutlah kreativiti masing-masing nak letak background apa. Okay, so yang ini saya full screen kan, full screen. Mana dia? Transform. Transform stretch to screen. Okay, stretch to screen. Yang empty ni tadi. Empty ni saya order to top. Okay. So saya crop dulu. Saya crop. Eh bukan. Okay, yang asal macam tu. Okay, so sekarang ni saya nak crop eh. Saya nak crop. Okay, saya nak crop. Okay, kita pergi kepada crop cara original. Filter untuk refresh balik bagi yang semalam tak sempat join. Pada filter dia ada fungsi crop. Ada fungsi crop. Okay, fungsi crop. So kita crop eh. Kita crop top. Kita letak 100. Okay, kita letak 200. 220. Okey, 220. Okey, kita nak ambil yang Camelia seorang ah daripada right 1000. Lagi 1200. Okey. Daripada bawah. Okey, boleh pilih cara standard untuk kita crop ataupun cara pantas untuk kita crop. Okey, sini bawah kita kena pilih 200. 280 180. Okey so kejap kita pilih reset transform. Okey, so yang ni saya akan pilih filter chroma key untuk hilangkan hijau tu. Okey, hilangkan hijau. Hilangkan hijau jadi tekan chroma key lah. Okey. So maksudnya crop ni kena sikit lagi. Yang belah kiri tu sikit. 10. Okey. So ada Camelia dekat sini. Saya nak tambah satu lagi
image macam meja lah, macam meja. So meja. Okey, dekat sini saya pilih mana meja tu. Oh ni. Okey. Okey. So yang ni saya full screen. Transform full screen. Stress to screen. Chroma key kan yang ini. Okey, chroma key kan yang ini. Okey. Okey, nampak tak? So saya aku okey tak meja ni. Kalau dah position cantik kita lock lah, kalau tak kalau tidak dia bergerak kan. So meja saya lock, buku saya lock. Okey, so dia kalau apa? Duduk kamera tu position dia cantik. Okey, dapat macam daripada pinggang ke atas kan lagi cantik, lagi nampak real kan. Okey, sekarang ni saya nak tambah aktif ya. So MT1 ni saya rename nama Camellia. Camellia. Okey, ni Camellia. Saya tambah satu lagi MT window capture. Window capture yang ni aktif ya. Aktif. Aktif. Mana dia? Ini ke? Okey. Okey, aktif. Kita akan crop aktif pula. Okey, kita crop aktif. Crop aktif. Ini crop cara pantas. Okey, crop aktif. Crop dari bawah. Okey. So hijau ni kita filter. Kita filter sekali lagi, kita hilangkan hijau tu. Okey. Chroma key. Okey. So sekarang aktif. Okey. So pindahkan ke belakang Ke belakang meja down ke? Okey. So boleh adjust lah. Adjust. Okey, nampak sama level kan? Okey. Okey, so kita dah position dah okey. Saya lock ya. Saya lock position. Saya lock Camellia. Okey. So saya go back to studio mode. So poster, kita ada poster. Lepas tu kita ada countdown, kita ada empty. Okey. Okey, so kita send poster masuk. Okey, send poster masuk. Okey, sekarang ni saya nak tunjuk sekejap, last 12-3 minit ya. Minta maaf terlajak masa, sikit lagi kita sambung. Okey, YouTube ya, YouTube. YouTube. Okey, dari sini YouTube. Ataupun daripada sini YouTube. Tak apa pula. Okey, YouTube sini. YouTube. So ini YouTube account mana ni? Oh, sorry. Play pula. Okey, kejap. Sorry, ada play. Okey. So ini YouTube. Okey, YouTube apa ni? Okey, channel Dr. Su ya. Channel Dr. Su. YouTube dia channel Dr. Su. Okey, so dekat sini saya akan pilih ni. Create ni, kita akan pilih Go Live. Go Live. Boleh pilih setting daripada OBS. Klik Get Stream Key, dia akan pindah ke sini juga ya. Sama. Okey, dekat YouTube bila kita pilih Go Live. Sama juga YouTube pun boleh schedule, Facebook pun boleh schedule. Ni saya tunjuk yang go live. Okey, buat setting dan terus go live. Okey, so saya edit live event tutorial using YouTube. Okey, sekarang ni kita kena ambil stream key. Ambil stream key. Okey, dekat OBS ni, dekat setting. Dekat setting. Okey, dekat setting dia tak hilang pula yang ni ya. Saya turun ke bawah sikit.
Okey, sini. Okey. Dekat stream kan? Stream ni tadi Facebook, yang ni YouTube. YouTube. Okey, YouTube kalau kita get stream key pun dia akan pindah situlah. So kita pilih YouTube. Ni stream key kan? Stream key ni kita ambil balik stream key dekat yang ni tadi. Stream key. Nampak tak dekat YouTube ni dia ada stream key. Default stream key kita copy. Copy kita letakkan dekat sini. Okey. So lepas tu kita apply. Apply, okey. Dah okey. Saya akan tekan start streaming. Start streaming daripada YouTube. Okey. Okey, so para penonton, tuan-tuan dan puan-puan, hadirin dan hadirat boleh cuba view. Saya boleh share lah sekejap. Saya boleh share link ni. Saya copy YouTube link ni, saya copy. Saya letak dekat empty. Saya letak dekat Q&A tu. Kalau siapa-siapa audience nak tengok kat sini kan. Tak apa pula lambat. Okey, atau boleh terus search Facebook channel Dr. Su lah. Okey, saya letak dekat announcement link YouTube tadi. So, tuan-tuan dan puan-puan boleh klik yang ni untuk tengok kita punya demo live di YouTube. Okey, demo live di YouTube. Okey, so dekat YouTube tadi. Okey, sekarang ni yang appear dekat YouTube adalah. Okey, adalah yang inilah poster. Macam tadi juga. Okey, apa dia nak masuk next tu kita dah ready dekat transition. So, bila kita tekan transition. Okey, dia dah masuk countdown. Lepas tu, yang dua orang ni tadi kan. Okey, so macam dah ready lah. So kita boleh, bila kita set audio hanya pada empty tu, jadi masa macam countdown ni, suara kita tak masuk dalam live. Jadi kita dah boleh macam bagi tahu, okay, producer bagi tahu, okey, ready panel, 3, 2, 1. Boleh cakap lepas ni, ya? Okey, 3, 2, 1. Okey, cuba cakap. Assalamualaikum. Saya Nakemia binti Usman. Okey, so kalau nak buat macam forum macam virtual background macam ni kan. So kena bila duduk tu, kena cakap tu pandang macam pandang satu sama lain lah kan. Yang tu macam ada macam event manager yang akan tu bukan. Pusing satu lagi. Ha, okey. Okey. So bagi nampak real sikit lah kan. So yang ni kalau guna yang effect ni lah. Efek green screen ya, efek green screen. Okey, so yang ni dekat YouTube tadi, YouTube. Okey, dekat YouTube saya boleh end stream. Okey. So sedikit sebelum habis saya nak tunjuk teknik macam mana nak run serentak Facebook dengan YouTube. Okey, Facebook dengan YouTube, apa yang kita kena buat pada setting. So sini saya stop streaming. Okey, pada setting. Kita kena jadikan main dia adalah Facebook. Main adalah Facebook Live. Okey, main adalah Facebook Live. Okey, ini main dia. Okey, dia very sensitive. Dia dah pergi balik dah yang tu. Okey, tak apa. Okey, yang ni main dia Facebook Live. Kita get stream key. Okey, kita pakai yang baru. Get stream key.
Okay, so lagi sekali kita nak manage dekat page dekat page. Okay, dekat page, ini timeline. Okay, tukar dekat page. Page you manage, okay, page you manage, tukar yang ni jadi channel Dr. Su. Okay, dia baru tukar eh. Lepas tu kena type title demo OBS. Okay, sini pun demo OBS. Cross post to more pages. Okay, letak satu dekat sini. TS Dr. Suhailah Mohd Nor. Save. Satu je. Okay, sini semua dah cantik. Kita ambil stream key dia. Stream key, copy dari sini. Stream key, letak dekat OBS. Okay, Facebook Live, masukkan stream key. Okay, yang ni kita apply. Yang ni kita apply. Okay. Okay, dah masuk. Setting balik. Pada output. Okay, output mode kena tukar jadi advanced. Output mode tukar jadi advanced. Pada recording. Okay, pada output pilih advanced. Pada recording. Dekat ni. Dia asal output to file tau. Tapi kita kena tukar jadi output to URL. Output to URL. Okay. So yang ni eh. Yang ni. Okay. Keseluruhan ni. File pass or URL ni. Asalnya kosong. Kita kena refer back to YouTube tadi. YouTube. Okay, kita kena ambil ni sini stream URL ni. Copy stream URL, letak dekat yang tadi OBS. Kemudian copy slash, kita copy stream key. Copy stream key ni. Okay, letak dekat belakang ni. Okay, dah okay semua dah masukkan. Kita akan apply. Okay, apply ya. Kita apply. Apply lepas tu, okay. Okay, so kita akan start. Okay, kita akan sekali lagi demo live streaming. Okay, pada Facebook dan juga pada YouTube secara serentak. Okay, so yang pertama adalah poster. Yang pertama adalah poster. So kita akan tekan start streaming. Okay, so boleh check ada tak dekat YouTube dan juga dekat Facebook. Channel Dr. Su. Okay, oh belum send. Belum send kan. Okay, dah sini saya kena go live. Okay, saya kena go live. Lepas tu dekat dekat Facebook dalam proses connecting. Okay, so saya share sekali lagi dia punya link, copy. Saya share sekali lagi link ni pada sini, announcement. Okay, yang ni Facebook. Yang ni YouTube. Facebook, sekejap saya try share Facebook punya link. Facebook punya link. Okay, yang ni lah. Facebook punya link, saya pakai yang ni. Okay. Kejap. Okay. Adalah ni. Okay, saya ambil dia punya link jap. Okay. Copy link. Copy link saya letak pada announcement kalau ada attendees yang nak try tengok ya. Okay.
Okay, so sekarang ni yang appear dekat YouTube dan juga dekat Facebook adalah poster. Lepas tu, okay, dah once dah ready, masukkan countdown, tekan transition. Okay, tekan transition. So next one adalah, okay, sekejap lagi testing sekali lagi Atif dengan Camelia. Okay, onkan, unmutekan mikrofon. Okay, unmutekan mikrofon. So saya akan send 3, 2, 1. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi semua. Saya Nakia Milia binti Usman. Okay. Okay. So bila saya switch balik pada poster, dah tak dengar dah lah suara Camelia dengan suara Atif. Okay. So pada ni dan juga pada YouTube pada YouTube. Okay. So error ni biasa berlaku lah. Tak ada apa. Cuma kena pastikan line okay. Line okay. Okay. Saya punya pengalaman bila guna Bose ni kan. Kena be careful sikit dengan YouTube. Sebab YouTube ni kadang-kadang dia error. Kadang-kadang dia error. Kadang-kadang dia stop tengah jalan. Lepas tu dia sambung balik. So far bila live streaming ni Facebook dengan YouTube. Facebook yang nampak stabil. Lebih stabil compared to YouTube. Okay, kalau run together ni kena careful lah. Okay. Kalau dekat Facebook ni so far tak ada apa-apa problem lah. Yang paling penting line kita tu memang kena mantap lah. Line kita kena mantap. Okay, sama juga lah untuk YouTube. So kalau macam tapi kena try run tengok 1 jam 2 jam. Sebab pengalaman saya bila run together pakai satu OBS, takut masa tengah jalan YouTube tu akan problem. Dia akan tiba-tiba disconnected. Okay, memang kena try yang tu. Okay, kalau tak berani, memang kena set up OBS daripada dua komputer. Satu pergi ke Facebook, satu pergi ke YouTube. Tapi boleh try lah, boleh try. So teknik semua saya dah bagi tahu. So boleh try lah lepas ni kan. Okay, daripada saya dah selesai. Okay, daripada saya dah selesai. Ada banyak lagi lah tapi kalau ada yang penonton-penonton hadirin hadirat yang nak tengok tips-tips pendek pasal OBS ni, saya ada masukkan dekat YouTube channel Dr. Su. Adalah kadang-kadang saya ada buat sharing sikit lah dekat situ. So mungkin ada banyak lagi. Yang ni saya off lah. Sekejap eh. Saya off. Okay, mungkin sebenarnya ada banyak lagi features yang mungkin saya tak sempat cover. Sekarang dah 12.18 dah nak naik QR code kan? QR code dah boleh naik? Okay, QR code dah boleh naik. Okay, kalau ada soalan, kejap lah saya tengok soalan sambil QR code naik ya. Saya cuba tengok soalan kalau ada. Okey, saya cuba tengok soalan sekejap. Kalau ada soalan, sementara menunggu semua penonton untuk scan QR code. Okey, sekejap. Hari ini tak banyak soalan lah. Mudah-mudahan semua boleh ikut, boleh faham. Okey, so recording ni nanti di Facebook lepas habis event pun masih boleh tengok. Lepas tu Microsoft Team Live Event yang medium utama live hari ni adalah di Microsoft Team Live Event yang ada dekat poster tu. So link tu lepas event pun masih boleh tengok. So kita klik je link tu, kita boleh tengok balik sesi ni lah. Okay, boleh tengok balik sesi ni. Dan video recording ni akan dimasukkan juga ke YouTube UITM CPP channel. Nanti tim Infotech akan masukkan. Okay, saya tengok soalan sekejap. Okay, software ni percuma ke? Dah explain, dah jawab tadi. Software ni percuma.
Bila sesuai pakai multiple. Saya personally pakai multiple. Saya tak pakai yang single punya screen. Sebab saya memang akan masukkan, okay, sekejap muka saya, sekejap apa slide, sekejap nak tulis kat whiteboard. Saya memang, saya personally akan pakai multiple. Cuma semalam tu saya cerita pasal single tu yang very basic. So kalau yang macam for the beginner, dia nak try buat video recording, dia boleh mulakan dengan single punya scene dulu. Okay, tak payah letak lagi apa-apa efek, cukup setakat masukkan, tahu masukkan audio, tahu masukkan window capture. Okay, lepas tu buat recording, nanti dah mahir sikit boleh try dengan multiple scene. Okay, lepas tu slide PowerPoint boleh tukar. Okay, apa yang kita nak masukkan dekat screen OBS kita tu yang kita nak record tu boleh macam-macam, boleh PDF, boleh PowerPoint, boleh Word, boleh semua jenis. Okey, boleh daripada OneNote pun boleh. Okey, slide PowerPoint tukar bukan. Okey dah, microphone, earphone, set sekali telefon. Okey. Kan kalau nak beli yang boleh guna semua sekali, boleh ada banyak brand lah selain daripada yang saya tunjuk tadi tu. Okey, yang saya pakai ni Logitech, boleh pakai untuk recording diri sendiri. Boleh pakai untuk meeting. Maksudnya meeting tu macam kelas kita dengan pelajar ataupun macam forum tadi tu kan. Kita pakai meeting dalam Microsoft Team. So kita boleh dengar dan kita boleh cakap. Okay, yang ni Logitech. Okay, kalau nak pakai untuk phone sekali, boleh cuba pakai headphone wireless. Headphone wireless jenama Empow. Headphone wireless jenama Empow, harga lebih kurang 140 something, less than 150. Yang tu wireless. Jadi boleh guna dekat phone pun boleh guna. Just connect pakai Bluetooth boleh guna. Dan boleh guna juga untuk yang ni lah, recording OBS, meeting semua boleh guna. Yang tu. Atau boleh juga guna earbuds. Earpod. Boleh juga guna yang tu. Okay, sekarang dia ada jual yang jenis dia ada noise cancellation sekali dalam tu, dan dia ada microphone. Dia adalah yang 2 microphone, 4 microphone pun ada, earbuds. Okay, kalau yang biasa punya tu mungkin kualiti beza-beza ikut pada harga lah. Kualiti maksudnya kualiti microphone tu akan beza-beza ikut pada harga. Yang tu pun kalau brand Empow, dia ada yang fungsi noise cancellation dan 4 microphone. Lepas tu kalau untuk recording sahaja boleh pakai Boya yang macam saya pakai ni. Kalau untuk fungsi recording sahaja, lepas tu kalau nak dengar pakai headphone lah. Sebab kalau headphone tanpa ni boleh dengar je, tak boleh cakap. Suara tak masuk. So kalau kita dah ada headphone yang tak ada microphone je, boleh tambah yang ni je. Tambah microphone Boya dah cukup. Okay. Lepas tu guna green screen murah-murah. Green screen ni saya kat rumah. Yang ni portable yang saya pakai sekarang ni kan. Saya kat rumah, saya beli kain Ella dekat kedai kain. Saya gantung je dekat dinding. Okay, so tak mesti pergi cari green screen dekat Lazada tu kan. So kat rumah apa saya buat, saya pergi beli 3 meter kain warna hijau. Lepas tu saya gantung dekat kan kat kedai perabot tu ada yang divider, yang panggil lipat-lipat tu kan. Apa nama dia tak kan? Divider tu, so saya gantung, saya letak belakang saya, belakang tu dinding kan, so saya letak divider tu, so saya gantung pakai klip yang kertas tu. Okay, so saya gantung lah kain Ella yang 3 meter tu. Okay, so kat rumah saya tak pakai pun, yang ni memang untuk on the go, kat mana saya pergi saya bawa. Kadang-kadang saya balik kampung, saya bawa lah dekat rumah, dekat kampung nak record video untuk student kan, video lecture. Okay, lepas tu, kejap tengok soalan apa lagi yang ada. Green screen. Google Meet. Sama ya. Kalau nak masukkan Google Meet dalam OBS, sama teknik macam tadi. Cuma tadi sebab kami tengah guna Microsoft Teams, so saya masukkan Microsoft Teams lah. So kalau Google Meet macam tadi juga, onkan Google Meet. So pilih window capture. Pilih window capture, so kita akan choose Google Meet. So dia akan masuk ke kita punya canvas tu, ke screen OBS. Lepas tu kita kena crop part mana yang kita nak crop, kita crop. Lepas tu kita kena masukkan
audio output capture supaya dapat capture suara daripada Google Meet tu ke dalam OBS. So boleh ya, boleh Google Meet, boleh Webex, boleh Zoom, boleh Microsoft Teams, semua boleh. Okay, OBS. Okay, OBS dia auto save. Okay, OBS memang auto save. Kalau kita tutup, kita buka balik, dia memang ada je. Okay, dia memang ada. Okay. So rakaman tadi dah bagi tahu. Okey, dia memang ada fungsi pause. Okey, saya tak sempat tunjuk cara pause, nanti saya akan masukkan dekat saya punya YouTube lah cara teknik untuk pause. Memang ada fungsi pause tu. Maksudnya bila kita buat recording kan, lepas tu kita pause. Lepas tu setengah jam lagi sambung balik. Memang ada fungsi tu. Okey, okey, dah dekat MT dah jawab semua. So, dah habis ke soalan? Tak ada, tak ada dah soalan. Okay, so saya nak mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua penonton, hadirin hadirat, semua rakan-rakan pensyarah daripada kampus UiTM Pulau Pinang, rakan-rakan pensyarah daripada kampus Induk Shah Alam, rakan-rakan pensyarah daripada kampus-kampus Cawangan, ramai yang support saya, mesej saya daripada UiTM Sarawak, daripada UiTM Shah Alam, okay, daripada UiTM Kedah, daripada UiTM Johor. So terima kasih kerana setia sampai hari ini. Lepas tu terima kasih kepada semua pelajar-pelajar UiTM yang juga mengikuti siaran ini daripada semalam sampai ke hari ini. Lepas tu terima kasih kepada semua yang menonton, tak kisahlah, mungkin ada daripada luar juga, daripada rakan-rakan saya yang para guru daripada daripada luar UiTM yang mana yang join. So terima kasih banyak-banyak. InsyaAllah saya harap semoga perkongsian ini bermanfaat, boleh dipraktikan. Kalau ada apa-apa pertanyaan selepas ni, ya, kalau ada apa-apa pertanyaan, rasa nak personal coaching, boleh contact saya, tak ada masalah. InsyaAllah saya akan cuba bantu setakat mana yang saya mampu. InsyaAllah saya akan cuba bantu. So OBS ni saya pun tak betul-betul mahir lagi. So apa yang saya sampaikan sepanjang dua hari ni sebenarnya adalah perkongsian pengalaman saya sendiri. Okay, that's why saya selalu buat free webinar, sebab saya praktis daripada sesi-sesi tu. Jadi saya buat video, saya upload ke YouTube, semua adalah cara untuk saya praktis, saya terus belajar menggunakan OBS. So saya masih lagi dalam proses belajar. InsyaAllah kita akan, kalau ada peluang, sebab saya nampak tadi ada request untuk next webinar kan, insyaAllah kalau ada rezeki, ada peluang, ada kesempatan, kita boleh buat lagi. Kalau ada yang nak request free webinar, saya ada buat juga yang semalam apa juga disebutkan. Okey, saya ada buat free webinar dekat saya punya Facebook group OBS. Apa nama dia tah? Saya lupa saya punya Facebook group OBS. Okey, sehari satu tips kot OBS, sehari satu tips kot, tak ingat. Okey, saya ada buat sharing kat situ juga OBS. Saya ada masukkan saya ada run webinar, free webinar kat situ. Normally kalau saya run, saya akan run malam lah. Saya tak pakailah waktu-waktu ni kan, malam sebab ramai yang available malam. So siang mungkin ramai, tak ramai yang dapat join. So saya dah buat dua kali yang tu. Masa tu saya buat untuk para guru lah, nak saya tunjuk teknik untuk buat recording untuk PDPR kan. Okey, dan grup tu masih aktif sampai sekarang. So kadang-kadang saya buat sharing, saya pun akan letak dekat situ. So mana-mana yang nak belajar lagi, so boleh join grup tu. Kalau ada soalan boleh kemukakan dekat situ, saya akan cuba jawab. InsyaAllah. So saya harap perkongsian ini bermanfaat untuk semua. So segala kekurangan saya mohon maaf, ya. Mohon maaf jika ada sebarang kekurangan dari pihak saya. Okey, segala yang baik itu datang daripada Allah. Segala kekurangan itu atas kelemahan diri saya sendiri. Terima kasih atas peluang yang diberi. Terima kasih Infotech. Terima kasih semua. So saya serahkan kembali kepada moderator. Okey, jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Terima kasih Dr. Su atas perkongsian tadi. Semoga ilmu yang dikongsi ini dapat dimanfaatkan oleh kita semua. Video rakaman webinar ini akan dimasukkan di dalam Facebook page UiTM Cawangan Pulau Pinang, media FB rasmi, FB bahagian infrastruktur UiTM Cawangan Pulau Pinang dan YouTube channel bahagian infrastruktur UiTM Cawangan Pulau Pinang. Untuk makluman, 7 April 2021 bahagian infrastruktur akan menganjurkan webinar bersama penceramah motivasi
Tuan Amin Idris dengan tajuk Mencetuskan Juara Dalam Diri. Akhir sekali, terima kasih diucapkan kepada Dr. Suhaila, penceramah kita pada hari ini, seluruh AJK bahagian infrastruktur UiTM Cawang Abdul Pinang yang terlibat, wakil MPP dan tuan-puan semua yang sudi hadir bersama hari ini. Kami mohon maaf jika ada kekurangan dan kesilapan teknikal di sepanjang program webinar dan akan cuba perbaiki di siri seterusnya. Sehingga bertemu lagi bulan hadapan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hashtag kita jaga kita dan hashtag stay safe.